Um, puan dengar suara saya? Ya, Okey. Suara tak dengar? Dah dengar suara ke? Okey. Uh, apa ni? Pak dengar suara saya? Dengar? Okey. Alhamdulillah. Saya kena mulakan semula sebab ada orang kata tak dengar suara tadi. Eh? Okey. Alam tuan-tuan dan puan, kita sudah masuk kepada forum uh, yang kita berkata forum pra-summit bersempena dengan satu summit virtual yang bakal berlaku bermula daripada 6 Julai 2020 hinggalah kepada 30 hari bulan ataupunlah kepada 9 Ogos 2020 selama 30 hari sejumlah 48 panelis bakal bergabung tenaga ada di kalangan pakar-pakar motivasi ada di kalangan pakar bahagian kekeluargaan ada di kalangan pakar kesihatan dan ada juga pakar-pakar di kalangan asatizah-asatizah yang mana bergabung tenaga untuk membincangkan satu topik yang cukup besar. Dan topik ini ada kaitan dengan diri saya, diri keluarga saya, mungkin keluarga tuan-tuan dan puan-puan yang menonton sesi forum kita pada malam ini, yang mana pada ketika ini, kita melihat, kita melalui tiga fasa PKP. Yang mana fasa pertama dahulu bermula pada bulan Mac. Yang mana pada ketika itu, seluruh negara lockdown segala operasi bisnes terpaksa dihentikan operasi pekerjaan terpaksa dihentikan kerana apa kerana pada ketika itu uh, terdapat satu wabak yang merujuk wabak Covid-19 yang mana bermula daripada sebuah negara yang cukup besar di dunia namanya negara China yang mana wabak itu perlahan-lahan merebak hingga ke seluruh dunia dan kita Malaysia juga terkesan secara langsung tentang PKP ini. Yang mana daripada hari ke hari ada yang mana terkena wabak ini hingga menyebabkan wujudnya kematian akibat daripada wabak PKP ini. Wabak, -wabak COVID-19 ini. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, bila menyebut tentang situasi inilah yang mana pada ketika ini kita melihat perspektif bagaimana untuk kita Uh, melihat suasana bagaimana untuk kita mengamati suasana kerana apa tuan-tuan dan puan kesan daripada PKP dan kesan daripada wabak COVID-19 ini banyak perkara yang yang terkena kepada masyarakat kita di kalangan usahawan operasi bisnes terpaksa dihentikan bila operasi bisnes dihentikan aliran pendapatan berkurangan bila aliran pendapatan berkurangan memberikan kesan langsung dan tak langsung kepada dunia pekerjaan. Hingga menyebabkan pada ketika itu, ada sesetengah syarikat terpaksa mengecilkan operasi. Hingga menyebabkan ada yang terpaksa dibuang ke pekerjaan. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, pada ketika ini, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita melihat bagaimana untuk kita bangkit semula, mungkin ada orang pada ketika ini ingin bangkit dalam bisnes. Mungkin ada pada ketika ini ingin bangkit daripada kesusahan akibat daripada hilang pekerjaan. Ada orang mengatakan bahawa aku perlu bangsa nak bangkit. Kerana apa? Pada ketika ini mungkin disebabkan situasi PKP tempoh hari ada yang berlaku perceraian. Akibat apa? Mungkin disebabkan punca asalnya punca kewangan hingga menyebabkan berlaku stres yang tinggi hingga melakukan salah faham hingga ada berlaku perceraian. Jadi so, tuan-tuan dan puan, inilah perkara-perkara yang kita ingin bincang-bincang pada malam ini dan tajuk forum kita malam ini adalah bangkit daripada jatuh. Persoalannya, adakah bangkit itu mudah ataupun tidak? Dan alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini kita membawa kepada tuan-tuan dan puan-puan barisan ahli panel yang berkaliber yang mana mereka ini adalah pakar-pakar dalam bidang masing-masing. Ada yang punya pakar dalam bidang, masing -masing. Pak, pakar dalam bidang uh, pengurusan bisnes, ada pakar dalam bidang pembangunan diri, ada yang pakar dalam bidang stres. Jadi malam ini kita bawakan tuan-tuan dan puan-puan uh, beberapa orang penyelis dan untuk itu saya perkenalkan setiap penyelis kepada tuan-tuan dan puan-puan Uh, mungkin kita say hi dengan mereka dahulu. Apa uh, pilihan -pilihan yang mana dah wujud sekarang ni tuan sebab apa? Ada seorang panelis masih lagi berada di masjid mungkin kerana baru pulang daripada solat Isyak. Uh, tapi ada beberapa panelis yang sudah berada bersama kita pada ketika ini. Maka yang pertama saya nak perkenalkan panelis pertama iaitu Puan Nur Aminah Omar. Uh, Puan Nur Aminah Omar ini adalah seorang pakar dalam bidang pengurusan bisnes. Uh, Puan Aminah Omar, say hi sekejap Puan Aminah. Nak dengar suara. Okay. Assalamualaikum semua. InsyaAllah eh, malam ni kita kita akan bersiaran bersama-sama eh, dengan yang Insya lain. InsyaAllah Puan. So terima kasih Puan kerana sudi bersama kita malam ni tuan Puan. Kita akan sembar-sembar banyak Puan, Puan. Okay seterusnya kita bawa pula kepada Tuan-Tuan Puan, Tuan Haji Khursani. Tuan Haji Khursani ni orang yang berada jauh di utara. Yang malam ini dia bersama kita. Beliau adalah individu yang mana banyak sejarahnya. Dan malam ni mungkin dia akan Sembang-sembang cerita-cerita kita bagaimana sejarah Kerana bila sebutan jatuh bangun ni Dia ada cerita yang menarik Yang mungkin dia boleh kongsi-kongsi -kongsi dengan kita Bagaimana dia boleh bangkit daripada kejatuhan Apa khabar tu Haji? Boleh dengar lagi? Eh. Baik-baik Alhamdulillah Selamat Apa ha. khabar Haji? Kat sana suasana macam mana? Yeah. Ha, ya Tenang ke? Ada hujan ke ni? Okey, elok Cuaca elok sini Alhamdulillah ha. Cuaca elok lah ha. So tidak ada hujan, tidak ada ribut tuan ya? Ya, yeah, ya yeah. Alhamdulillah Alhamdulillah so, Malam ni kita akan sembang-sembang Haji ya Okey, okey. InsyaAllah. Okey, terima kasih Haji kerana bersama dengan kita pada malam ini. Seterusnya, saya bawakan tuan-tuan puan Tuan Haji Johar Bukhari. Oh, ini ni pakar motivasi kita ni, tuan-tuan. Pakar motivasi yang mana sudah berada dalam dunia motivasi ni jauh lebih lama daripada saya. Ha, kalau sebut tentang otai ni, antara otai-otai besar lah. Saya pun banyak belajar dengan dia ni, ni. Tuan Haji Johar, apa khabar? Alhamdulillah, bagus adanya. Ha, Tuan Haji Johar, bagaimana? Suka saya ada di Bangi sekarang ni hari ni ada Bangi. nampak gaya macam dekat kedai kopi macam betul macam betul aja ya okey alhamdulillah kerana suci bersama kita malam ni kita sembah-sembah lagi ya insyaallah boleh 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 kita kongsi-kongsi insyaallah insyaallah dan seterusnya saya bawakan tuan-tuan puan puan bersama dengan tuan Ungku Azlan ha, tuan Ungku Azlan ni pun seorang pakar motivasi juga dia adalah pakar neuro linguistic programming ah Ungku Azlan apa khabar Alhamdulillah alhamdulillah Baik. Ah terima kasih tuan kerana sudi bersama kita malam ni. ni dia sembang-sembang tuan boleh tuan. Boleh boleh alhamdulillah. Insyaallah tuan. Okey tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah pakar-pakar yang kita bawa bersama pada malam ini. Ada lagi dua 2000 orang yang bakal masuk insyaallah bila dia mereka muncul nanti kita akan perkenalkan mereka dan malam ni kita akan mula untuk sembang-sembang untuk melihat perspektif bagaimana sebenarnya kita nak bangkit? ini persoalan bangkit ini persoalan yang besar. Kerana apa tuan-tuan dan -tuan, puan-puan? Ramai orang pada ketika ini mungkin telah resah gelisah. Resah mungkin disebabkan uh, tiada pekerjaan. Kerana apa pada ketika ini mungkin mereka tengah mencari pekerjaan kat luar sana. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pada ketika ini dikhabarkan ada kurang lebih 2.4 juta orang bakal hilang pekerjaan sehingga hujung tahun 2020. Dan mungkin juga pada ketika ini ada di kalangan usahawan-usahawan yang mana tengah memulakan semula, tengah reset segala bisnes mereka, tengah reset operasi mereka untuk bangkit semula pada ketika ini. Kerana apa? Pada ketika ini baru bermula operasi bisnes mereka. Dan mungkin juga pada ketika sekarang ada individu-individu yang mana pada satu ketika dulu mungkin tak kerana PKP, tapi dia menghadapi situasi yang mungkin di luar BKP kerana pada ketika sekarang mereka ingin mengubah hidup mereka nak transform diri mereka nak transform hidup mereka nak transform situasi uh, semasa mereka untuk jadi lebih baik jadi malam ni tuan-tuan dan puan-puan kita akan mula sembang-sembang bersama ahli-ahli panel kita untuk melihat perspektif bagaimana pengamatan mereka tentang situasi sekarang dan bagaimana pandangan mereka untuk bangkit adakah semudah A, B dan C. So orang kata, bangkitlah. Tak payahlah sedih-sedih. Mak apalah sedih-sedih. Kita harus bangkit. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, persoalannya mudah kena bangkit tuan-tuan dan puan-puan. Kita mungkin orang yang yang sesetengah individu tak pernah terkena apa-apa. Sebagai contoh mungkin individu-individu yang mana dia punya pekerjaan yang tetap. Pekerjaannya itu memang mantap. Terutama di kalangan individu-individu yang mungkin dalam, dalam jabatan kerajaan. Mungkin ada swasta-swasta yang besar. Yang mana pada ketika PKP tidak ada masalah. Tapi orang-orang yang terkena, bila sebut suruh bangkit, mereka kata apa? Aku ah, korang cakap bolehlah. Aku yang kena, korang tak kena. So, tuan-tuan dan puan, malam ni kita akan sembang-sembang. Saya akan menjemput setiap panelis untuk kita tanya mereka, kita dapatkan pandangan dari mereka. Dan insya Allah, tuan-tuan dan puan, kalau sesiapa yang ingin bertanya soalan, boleh terus taip dekat ruangan Facebook, tuan-tuan dan puan. Dan orang Facebook dan bertanya soalan, insyaAllah kita akan keutarakan kepada panel, ahli-ahli panel yang ada dalam sidang forum kita pada malam ini. So, Tuan-Tuan dan Puan, -tuan, untuk memulakan sesi, saya ingin sembang-sembang dahulu dengan Puan Nur Aminah Omar. Beliau adalah individu yang mana uh, berkecimpung lama dalam bidang bisnes. Uh, dan pada ketika sekarang, Tuan-Tuan dan Puan, -tuan, banyak bisnes tutup. Tapi sekarang dah mula. Cuma nak mula tuan-tuan puan -tuan, mungkin kena mula dengan gear satu, dua, tiga. beliau juga ada pengalaman isu tentang jatuh bangun dan beliau juga adalah individu yang mana banyak bersama dengan para usahawan untuk membantu usahawan untuk bangkit. Jadi tuan-tuan puan -tuan -tuan, saya nak tanya puan Imamah. Puan Aminah, boleh dengar suara puan dah? Yeah, ya, yeah, saya ada di sini. Okey puan Aminah, Sekarang okay. ni puan Mina, kita nampak situasi dunia keusahawanan mungkin ada kesukaran sedikit pada ketika ini. Ada yang baru bangkit, ada yang mana baru bermula balik. Apa pandangan puan tentang situasi semasa dan bagaimana uh, kaedah yang terbaik kalau pandangan puan Aminah untuk mereka bangkit puan silakan puan uh, dia pendekatan malam ni sepatutnya santai tapi uh, <laughs> moderator tuan Fauzul bawa macam agak serius sikit kan jadi uh, saya minta kepada apa kepada uh, kepada perakarakan uh, Facebook eh perakarakan Facebook yang ada menyertai Uh, sesi forum live malam ni uh, Boleh tinggalkan komen ya, boleh tinggalkan komen dan mungkin uh, Sementara kalau kita sempat menaik, kita jawab melalui taip, uh, melalui teks dan sekiranya uh, sempat untuk kita susunkan ataupun kita address ni ya. kita address isu tu uh, dalam bentuk verbal kita akan buat dalam bentuk verbal. Jadi pertama sekali sebenarnya saya tidak uh, letakkan sebarang preference eh. Ya. tidak ada kelebihan sama ada individu itu usahawan atau individu itu Uh, bekerja atau individu tu uh, apa seorang ahli politik eh kerana sebenarnya uh, semua tu adalah satu kerjaya. Sebenarnya usahawan ini pun satu kerjaya. Jadi jadi pun politician pun uh, kerjaya. Uh, kalau kita bekerja di mana-mana tu kita anggap memang kita bekerja. Sebenarnya usahawan ni pun satu kerjaya. Uh, dan um, uh, macam politician pun satu kerjaya. Jadi kita kena terima tu semua. Jadi dalam keadaan sekarang ni kita kata uh, semua orang terkena, semua orang terkesan. Ha, tapi mungkin dalam konteks uh, macam yang Fauzi sebut tadi kan macam saya banyak rakan-rakan dan kawan-kawan memang dalam uh, bidang keusahawanan dan sebenarnya saya juga menjalankan um, banyak business uh, advisory session ya eh, banyak memberi himmah nasihat kepada usahawan rata-rata uh, dalam sebulan sekitar 10 ke 15 syarikat macam tu ya eh, memang kita ada sesi dengan usahawan uh, jadi rata-rata memang kelilingnya usahawan tetapi saya melihatnya dalam untuk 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 riset untuk Summit kita ni, kita lihat uh, semuanya adalah uh, individu Yang mana mempunyai satu kerjaya, cuma kerjaya itu berbeza-beza Memang sebagai usahawan dia terpukul, eh, tetapi uh, Saya kira semua orang terpukul uh, Jadi katalah kalau dalam keadaan sekarang Mudah atau susah kita nak bangkit tu sebenarnya uh, Betul dia berbeza-beza uh, Jadi kalau dalam konteks sekarang ni, sebab sekarang kita dah masuk dalam bulan Julai kita dah masuk dalam bulan Julai. Mula-mula hari tu bulan 3, bulan 4, bulan 5, bulan 6 dan bulan 7. Sekarang ni dah bulan 7. Kalau ikutkan kita dah melalui 4, 5, 6, 7 maksudnya kita dah melalui lepas daripada 3 bulan. Ini adalah bulan keempat. Jadi ada setengah daripada kita ni giahnya lambat. Eh? Kita masuk giah lambat, ada setengah tu masuk giah laju. Jadi dalam senario sekarang ni dia adalah pelbagai. Jadi kalau tuan-tuan pun perasan sekarang ni pun Uh, saya uh, saya saya cerita saja lah eh, sebab suami saya adalah pemandu grad eh grad driver. Uh, dia beritahu bahawa selepas uh, tempo PKP ini, masuk bulan Julai ini uh, terlalu sedikit uh, orang yang naik berbanding dengan semasa sebulan sebelumnya. Uh, jadi ini antara uh, senario kita nampak ramai orang dah dibuang kerja. Maksudnya orang tak keluar. Orang tak keluar ke tempat kerja, orang tak keluar dari office kebanyakannya dah macam itu. Itu satu. Kedua, memang mereka akan naik public transport tetapi public transport pun dia dah ada penjarakan sosial jadi tak ramai. jadi itu yang kita boleh nampak dalam keadaan di luar sana. Jadi kesannya tu sebenarnya daripada PKP baru nampak sekarang. Kalau tahun Puan perasan eh sebelum Ramadan, masa Ramadan ramai yang apa post atau cerita tentang memasak sedap-sedap kan -sedap, sampai ada grup masak apa tak jadi hari ni tetapi sekarang tak lagi. Sekarang dah tak ada kerana dia punya fokus dah divert. Sekarang ni baru ramai orang terasa betul-betul tentang kesan yang kita sebut sebagai kesan ekonomi, yang kita sebut sebagai kesan sosial. Sekarang baru terasa. Jadi kepada yang lambat masuk dia tu, maksudnya dia baru rasa sangat sekarang. Tetapi yang dah bersedia, yang dah tahu dari awal dia dah bersedia, dia dah tahu nak masuk gear yang mana. Kalau dia masuk gear satu pun kerana dia sedar. Bukan kerana dia tak tahu. Bukan. Kerana dia sedar, dia tahu nak masuk gear mana. Jadi kalau dalam keadaan sekarang, itu yang saya nampak. Dan kalau nak kata susah atau senang bangkit tu tuan puan, dia bergantung kepada kita. Uh, kalau saya boleh kongsikan, ya eh? malam ni saya sebenarnya berada di rumah. Eh? Uh, saya berada di rumah dan kalau sesiapa yang tinggal di sekitar Kajang, eh, mungkin kita berjiran sebab saya tinggal di Kajang. ya. Eh? Uh, uh, taman pinggiran saudanya. Jadi dalam apa dalam aa, situasi sekarang ini apabila kita duduk di rumah dan sekali-sekala kita keluar bekerja dia ada banyak impak-impak lain terutamanya dari segi aa, pendekatan emosi. Aa, dari segi penda, pendekatan emosi. Jadi nanti mungkin ahli panel lain akan sentuh juga. Jadi kalau nak tanya saya aa, susah ketidak saya akan jawab susah tetapi susah itu adalah tahap-tahap berbeza di antara kita. Saya selalu sebut our fight is different. Our fight is different But we are all fighting uh, Jadi uh, Kita sama-sama lah eh. Kita sama-sama Jadi mungkin nanti lepas ni Tuan Fauzul uh, Mungkin panel yang lain pun Akan berkongsi Apakah uh, Keadaan Atau perspeks, uh, Persepsi Semasa Tetapi Untuk itulah Sebenarnya tujuan um, uh, Summit ni Supaya kita Ada overview Yang lebih luas Jadi Tuan-Tuan Yang masuk kepada FB Live malam ni Nanti mungkin kita akan uh, Bawakan lagi yang Kita ceritakan Apakah sebenarnya Yang menyebabkan Uh, summit kali ini uh, Penting dan dia akan dapat membantu Kita semua dan akan ada One point of connection Sebab kita ada 44 semuanya uh, Jadi dia mesti ada a Point of connection ya, yang membolehkan kita uh, Buat perubahan Okay, uh, Tuan Fazul setakat ni dulu ya, Sebagai permulaan sebab biasa dah berapa kali Dah bila live, saya dulu yang eh kena mula. Okey kasih kepada puan puan Nur Aminah Omar. Beliau memang dia bukan apa sebab bila sebut tentang menjadi ahli panel ni selalu dialah yang masuk ke dalam dewan paling awal. Sebab tu bila jumpa dia dia selalu dia yang mula dulu. Kita nombatlah tuan-tuan, terima kasih kepada puan Aminah Omar kerana perkongsian tadi. Dia sebut tentang isu bisnes pada ketika ini. Yang saya pun orang bisnes, maka kita tahu pada ketika ini ada situasi yang mana mungkin orang bisnes dalam keadaan yang orang kata terkesan selangsung dan tak langsung dan kelihatannya pada ketika ini setiap individu setiap bisnes dia ada kaedah tersendiri dia ada cara tersendiri cara tersendiri untuk sakit cara tersendiri untuk bangun dan insya-Allah perkara ini yang kita nak sembang-sembang kita nak lihat perspektif bagaimana untuk bangkit dalam situasi tersebut. Tuan-tuan perkara ini juga bukan sekadar bisnes ada juga di kalangan individu-individu yang mana mungkin terkesan akibat kehilangan pekerjaan. Mungkin akibat daripada dihentikan pekerjaan. Dan pada ketika ini kita lihat memanglah bila sebut tentang hilang pekerjaan, kita dah hilang mata pencarian. Nak biaya anak lagi, nak biaya, biaya itu dan ini. Ini situasi-situasi yang mana mungkin berlaku pada ketika ini. So pada malam ini saya nak jemputlah pula Haji Khusani. Haji Khusani ini adalah seorang individu yang pada ketika ini tengah Uh, men me, menjalankan orang kata pembelajaran dalam bidang marketing yang sekarang ni uh, dan beliau juga dulu pernah berkhidmat dalam GLC yang mana GLC besar dan pernah pula membuat keputusan untuk berhenti. Uh, ini satu satu pusat yang cukup bukan senang tuan-tuan dan mungkin dia boleh cerita sikit tentang pengalamannya dan bagaimana uh, orang lain boleh untuk bangkit seperti mana dia pada ketika ini. Tuan Yusani, silakan Tuan Haji. Ah, uh, kita nak dengar sikit Haji. Ah, uh, Haji, mungkin Haji boleh cerita sikit Haji. Tentang pengalaman Haji Macam mana Haji dulu Pernah uh, Orang kata Berhenti Daripada sebuah Satu jawatan yang besar Saya tahu Haji ni seorang Pengurus yang memang Di sebuah GLC Tapi Membuat keputusan Untuk berhenti Dan kemudian Boleh bangkit Dengan baik pada ketika ini Dan saya, saya dengar cerita Haji Saya kata Masya Allah Ini superb ni Dan perlu dikongsi-kongsi Dengan lebih ramai orang Jadi silakan Haji ya, uh, Terima kasih kepada Tuan Fauzul eh. uh, Kepada semua Yang menonton Alhamdulillah Terima kasih. Um untuk sesi yang malam ni memang menarik tajuk dia pun tajuk yang uh, cukup uh, kena lah pada suatu, uh, situasi sekarang. Uh, macam yang tuan Fauzo sebut tadi, moderator uh, sebut tadi, memang uh, saya pernah ada pengalaman uh, bekerja di sebuah GLC. Um rasanya dalam 17 tahun eh, uh, 17 tahun saya sempat berkhidmat dan uh, pada tahun 2017 uh, ketika mana saya mengerjakan uh, haji di Mekah jadi saya telah ada satu macam uh, apa nama macam nak buat keputusan uh, untuk berhenti disebabkan uh, saya sedang menyambungkan pengajian uh, di peringkat uh, kerotoran di salah sebuah universiti di uh, apa APTU uh, di Malaysia so jadi um, disebabkan itu saya terpaksa memilih antara kerjaya ataupun akademik dan apabila saya melihat antara pertemungan yang saya lihat adalah agak ramai kawan-kawan yang apabila terpaksa membahagikan masa antara dua ni jadi dia ada limitation of time, time constraint. Jadi mungkin ada orang yang mampu dan mungkin ada yang tak mampu disebabkan constraint masa. Jadi dalam kes saya sendiri saya cuba muhasabah diri ketika mana saya melakukan ibadat haji jadi, um, dan saya banyak mencari petunjuk-petunjuk uh, uh, untuk menguatkan uh, diri saya untuk saya memilih keputusan yang boleh katakan besar untuk uh, resign ataupun uh, meletakkan jawatan. Um, Alhamdulillah, sepanjang di Tanah Suci, uh, banyak uh, perkara menarik yang saya lihat. Dan um, antara yang menarik itu, Allah tunjukkan dalam bilik saya sendiri, ada seorang pakcik. Uh, beliau berusia 64 tahun pada ketika itu yang uh, berada dalam satu bilik dengan kami. Jadi pada hari, biasalah hari pertama kalau untuk orang yang pernah pergi haji, umrah mungkin kita tak terasa sebab biasanya umrah kita pergi dengan family ya. Dan untuk haji biasanya jarang sekali lah kalau kita dapat pergi dengan family melainkan suami isteri. Macam kes saya saya pergi sorangan Jadi bilik kami itu adalah bilik yang uh, dipanggil bilik uh, semua pergi bujang. Jadi tiada family. Jadi uh, kami banyak berinteraksi. Jadi saya sempat berinteraksi dengan seorang uh, pak cik ni berumur 64 tahun. Uh, saya yang menarik itu, tu apabila saya berbual ataupun uh, yalah bertanya khabar jadi mengetahui uh, tentang apa kelebihan beliau jadi uh, beliau bercerita tentang uh, diri beliau beliau uh, ada 14 orang anak tak siap saya dan ada 5 orang anak yang masih lagi bersekolah jadi uh, dan beliau katakan uh, kalau ikutkan logik akal memang sepatutnya beliau tak datang lagi mengerjakan haji sebab yalah macam kita tahu uh, yang haji ni adalah untuk orang yang dah pun uh, cukup syarat-syarat uh, tertentu termasuklah kewangan. So dalam kes Pak Cik ni memang bayangkan 14 orang anak uh, dan 5 orang anak lagi masih bersekolah dan uh, beliau nyatakan yang beliau dapat tajaan daripada kerajaan uh, salah satu kerajaan negeri untuk ke Mekah dan um, itu satu kes yang pertama dan ada dua tiga kisah lagi yang mungkin saya akan cerita lebih lanjut dalam full summit eh. Ah, so, jangan cerita banyak-banyak Haji Jadi sikit-sikit cukup lah. Kau cerita ah, banyak, jadi nak cerita, cerita banyak. Sebab ramai dia panel nak kongsi pengalaman dia orang. Saya so, cerita sikit aje uh, sebab uh, ini about teaser apa, apa ni? About teaser okay, insya Allah, teaser. Okay. Banyak okay. lagi perkara yang ada bincangkan. Ah, so, jadi saya tak langsung itu telah menjadikan saya berfikir oh Hmm, jadi dia dia apa apa membuka mata saya tentang konsep rezeki dan apabila uh, kita, saya melakukan uh, ibadat lain contoh dia sa'i lain-lain dan ibadat sa'i satu lagi contoh yang saya rasa macam um, biasanya kalau siapa yang pernah pergi umrah atau pernah haji dia akan uh, akan buat uh, sa'i dia panggil sa'i ulang-alik safar marwah semua tu ah itu antara uh, ibrah ataupun pengajaran yang saya ambil yang mana seorang suami iaitu Nabi Ibrahim sanggup tinggalkan uh, isteri dan anaknya di kepanangan pasir tanpa apa-apa so kisah dia pun menarik, saya cerita dalam uh, full summit juga macam mana saya melihat tentang ya uh, jadi saya andaikan saya kepada diri saya sendiri, jadi benda tu macam uh, memberikan motivasi kepada saya dan uh, ada banyak-banyak lagi banyak kisah lain yang saya ambil yang ini saya ceritakan sedikit saja contoh yang menyebabkan saya sekuat dan um, uh, dan selepas saya balik saya ambil masa 2 minggu untuk berfikir bukan berfikirlah Amin nak uh, set, apa, fully betul-betul Yakinkan diri untuk ambil keputusan besar Dan Alhamdulillah sekarang dah 2 tahun setengah uh, Mungkin sekarang ramai yang diuji Dengan terpaksa diberhentikan kerja Ataupun um, uh, Sama ada berhentikan kerja ataupun gaji separuh Ataupun um, macam mana Tapi saya memilih untuk Masuk dalam risiko tersebut Dan saya nampak Alhamdulillah Dengan keyakinan yang ada insyaAllah dengan Usaha kita Uh, bukanlah jadi batu penghalang untuk seolah-olah oh kita dah gelap, kita dah uh, stop dah seolah-olah dah habis hidup kita. Ha, jadi saya rasa itu pengalaman yang sebenar yang saya lalui dan insya-Allah um, kita akan bersembang lagi insya-Allah untuk pusingan yang kedua. Jadi saya serahkan balik kepada Tuan Fazul. Okey, terima kasih kepada Haji. Oh, saya sebenarnya bila sebut tentang cerita dia, banyak lagi perkara yang dia tak cerita lagi malam ni. Ah, dan insyaAllah benda ni bakal diceritakan secara full bila tuan-tuan dan puan-puan menyertai summit kita nanti insyaAllah. Tuan-tuan dan puan, bila sebut tentang perkara ni, pada ketika ini ramai orang mungkin tertekan. Banyak tekanan tuan-tuan puan. Tekanan dalaman, tekanan luaran. Seingat saya tuan-tuan dan puan, bila sahaja pihak kerajaan mengisytiharkan PKP, itu adalah seumpama satu bom jangka yang tak dijangka tuan-tuan puan. Kenapa? Bom, macam bom jangka tapi yang tak dijangka. Kerana pada ketika itu kita dengar je cerita mengatakan bahawa oh ada wabak, wabak tu datang dari China. Pada ketika itu kita rasa bahawa ah, tak apa tunggu dululah. Kita sebenarnya bom jangka tu. Cuma dia tak jangka dapat kena bila kita kat Malaysia. Tiba-tiba pihak kerajaan mengumumkan bahawa semua operasi, semua pekerjaan, semua aktiviti terpaksa ditahan terpaksa dihentikan. Untuk apa? Untuk kita memastikan tidak berlaku lagi penyebaran wabak. Pada ketika tuan-tuan, masya Allah, saya juga begitu memang tertekan tuan-tuan. Kena memikirkan apa tuan-tuan? Kerana pada ketika itu, saya ada warga kerja. Saya ada anak isteri. Dan saya kena percaya di luar sana pun tuan-tuan, ada orang yang menghadapi situasi yang sama macam saya. Yang mana pada ketika memang tekanan. Dan bila sebutan tekanan inilah perkara-perkara yang mungkin kita kena melihat macam mana kita nak menyerap tekanan ini. Bagaimana kita nak mengurus tekanan ini. So malam ni saya nak sembang-sembang dengan Tuhai Johar. Ini orang yang pakar dalam bidang tekan, apa yang orang kata tertekan-tekan ni. Ha ni ada orang yang mana boleh apa yang orang memberikan pandangan tentang situasi semasa dan bagaimana kalau kita nak urus tekanan yang ada pada ketika ini. So saya percaya akan ada banyak teknik yang bakal disembang-sembangkan oleh Tuan Johar. Cuma malam ni mungkin satu dua saja Tuan Johar. Jangan ya? banyak-banyak. Sebab ramai orang kata, eh ini dah cerita semua ni. Uh, so malam ni kita nak minta untuk Tuan Johar cerita sikit dengan kita. Uh, sembang sikit kita. Mungkin pengamatan dia tentang situasi semasa. Dan bagaimana uh, untuk kurang-kurang kita boleh menangani perkara yang berbangkit ini. So Tuan Johar boleh eh? boleh, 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 mula Tuan Johar? Oh, ini kena ask Muse ni untuk unmute dulu. Oh, dia tengah berjalan tu. Ah okey boleh. Okey tunjuhlah. Silakan tunjuhlah. Oh, Oi tak dengar suara, tak dengar suara. Dia kena dia kena unmute unmute. Oh, tak unmute lagi tu. Eh okay, unmute. Okey. Ah, okey dah. Alright okay, Cun. Dah eh, okey Cun. Alhamdulillah. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan uh, yang sama-sama live pada malam ini. Alhamdulillah syukur. Apa pun berlaku sekarang ni kita berada di tahap ni mana kita berada. <laughs> Maknanya tuan-tuan dan tonton, sila, bila kita melihat keadaan-keadaan keadaan, satu keadaan itu, biasanya kita akan cepat-cepat membuat penyesuaian untuk untuk sesuaikan dalam dalam keadaan tersebut. Apa yang kita panggil sebagai norma baru. Eh kita tengok dulu kan. Dulu-dulu 10 tahun 20 tahun dululah waktu saya kecil-kecil kalau untuk uh, kawin kahwin, kawin kita makan dengan hidang. Kalau budak-budak tu dia kena kumpul empat orang makan dalam talam. Maknanya dulu makan kenduri kahwin kita makan dalam uh, apa satu ta, satu hidang empat orang dengan hidangan. Kemudian bila kita tukar kepada norma baru, norma baru kita waktu ketika itu apa dia? Kita makan secara buffet. Ah oh, ramai orang stres, ramai orang tertekan di kampung lah nak sesuaikan diri. Ada orang kata nak jemput kita bagi makan kenduri kahwin tapi macam tak ikhlas sebab nak kena beratur ambil makanan. Ah itu nak tukar pada norma baru. Dalam keadaan itu. Betul, betul, itu eh? Ah, nak nak bagi makan macam tak ikhlas saja suruh beratur sendiri ambil makanan sendiri bila nak Bedah ubah lah, norma kan? baru ah ha, nak ubah norma baru maknanya tuan-tuan apa saja perubahan dia memang menyebabkan kita ada berlaku tekanan ada berlaku stres ha apa saja asalkan namanya perubahan dia mesti bermula dengan ketidakselesaan satu dan kalau kita nak reverse balik setiap tidak keselesaan akan membawa kepada perubahan Ah ha, ha, nampak tu kita reverse balik setiap yang tidak keselesaan dia akan membawa kepada perubahan dan sekarang ini kita tak selesa semua orang tak selesa untungnya kita untungnya kita satu dunia tak selesa <laughs> bukan kita je satu dunia maknanya dia melibatkan semua orang jadi kalau dia melibatkan semua orang nak melakukan perubahan lebih mudah berbanding dengan kalau kita seorang-seorang jadi sebab itu tuan-tuan dan puan sekalian jangan risau sangat jangan risau sangat apa kata psikologi? 80% daripada apa yang kita risaukan selalunya tidak akan berlaku. Ah. Oh, akan berlaku tuan ya? Eh? Ya betul. 80% daripada kerisauan seseorang itu takkan berlaku. Oh, ha. Menarik tu. Ah, ha, tapi ada orang counter balik. Dia kata apa? Memanglah tak berlaku sebab dia dah buat persediaan-persediaan supaya benda itu tak berlaku. Yes, correct. Inilah peranan kita. Inilah peranan kita sekarang ni bagaimana kita nak mengurus dia tu agar dia mengarah kepada apa yang kita nak dan dia meninggalkan kerisauan dan kemimbangan daripada kita untungnya Allah bagi kita Allah bagi makna stres kalau kita tak ada stres tuan-tuan puan-puan kita tak boleh jadi hebat kita akan biasa-biasa dan biasa-biasa tak hebat sebab itu orang kata orang hebat mesti ada stres baru boleh hebat ah ha, tapi kalau orang gagal dia lagi stres sebab apa dia tak dapat nak kawal stres dia tak dapat nak mengaturkan stres dia tu agak stres itu dapat memberikan kebaikan pada diri dia now kita dalam keadaan situasi PKP semua orang terkesan tapi bagaimana kita nak bangkit rupanya tuan-tuan bila kita kaji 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 balik ulama terdahulu Imam Ghazali rahmatullah alaihi yang mula mengkaji tentang psikologi manusia ni 850 tahun 850 Masihi lebih kurang macam itulah. Tuan-tuan, dia melihat bahawa kerisauan ini akan berlaku dalam diri manusia, kacau ini dalam akan berlaku manusia, kegusaran ini akan berlaku dalam manusia, pada diri manusia bila dua hubungan ini tak betul. Satu hubungan dengan Allah, yang kedua hubungan dengan manusia. Hablu bin Allah, Hablu bin Anas. Kalau ini tak betul, keadaan apa pun. Tuan-tuan, hari ini kenapa manusia risau, kenapa manusia runsing, sebab manusia kurang masa bersendirian. Bukan sebab kita tak ada kawan. Bukan sebab kita tak ada berhubung dengan orang lain. Tapi sebab kita tak ada masa untuk duduk bersendirian. Now, kita bangkit dalam submit gaya hidup Nabi. Bangkit kita ini dengan bagaimana kita nak melihat dalam diri kita. Cari masa untuk kita bersendirian. Fikirkan apa yang kita boleh buat. Rancangkan apa yang kita boleh buat. Tuan-tuan, eh, kita rancang sikit saja. Kita buat sikit saja. Yang lain, Allah akan penuhkan, Allah akan bereskan. Sebab apa? Allah uji kita sebab Allah nak tengok bagaimana kita nak bangkit. Dan Allah memang nak bangkitkan kita. Allah memang nak majukan kita. Allah memang nak berjayakan kita. Sebab Allah nak jadikan kita ni orang yang berjaya. Dan tuan-tuan, bagaimana kita nak jadi orang yang berjaya? Kita kena pimpin diri kita. Lihat ke dalam diri kita dulu. Baki hubungan kita, Hablu minallah. Baki hubungan kita. tiba-tiba dia punya suara hilang. Ah ni mungkin ada masalah apa ni teknikal ni tuan-tuan tak apa tuan-tuan alhamdulillah. So saya dia sebut tentang habdu minallah habdu minannas isu tentang nak bimbang. Ah, teruskan tuan. Ah, tiba-tiba tu suara tuan hilang. Silakan tuan. Tiba-tiba suara saya hilang eh. Ah. Ah, iyalah. Mungkin mungkin agaknya ada gangguan PKP. Ah, betul betul. Silakan silakan. Teruskan. <laughs> ah, okay. Maknanya, mak maknanya tuan -tuan, kerisauan itu memang ada. Tetapi bagaimana kita nak menguruskan kerisauan itu agar dia memberikan nilai yang positif, nilai yang baik pada diri kita. Eh, hey, memang Tuhan jadikan manusia ni hati manusia ada gundah gulana, risau, bimbang. Sebab apa? Sebab Allah nak melihat manusia ni hampirkan diri dengan Allah dan minta bantuan, minta pertolongan daripada Allah. Akhirnya Allah akan selesaikan masalah kita. Jadi bangkit kita ni tuan-tuan, bukan bangkit orang biasa-biasa bangkit kita ni adalah bangkit Nabi-Nabi ba Bani Israel. Ah, ujian kita ni bukan ujian biasa-biasa. Tapi ujian kita ni ujian bagaimana Nabi-Nabi zaman Bani Israel. Maka dengan itu jangan risau, jangan bimbang. Insya Allah kita boleh bangkit. Bagaimana Bagaimana orang terdahulu boleh bangkit dalam dalam kehidupan. Eh, ini bukan ini bukan PKP. Ataupun ini bukan wabak yang pertama dalam dunia tau Ini dah banyak kali dah Wabak ini dah banyak kali dah berulang tiba-tiba hilang suara dia. Tuan Johar. Oh, kelihatannya macam tersekat ya. Ah, tuan. Oh. Apa gaya kita kena teruskan? Ah, oh, Tuan Johar kita akan bercakap ah, dalam kita punya Summit Okey, ah. tuan. Masih ah. banyak tuan? Okey. Ah, terima kasih kembali. Kita kena kena slow down ke apa sebab kalau Tuan Johar ceritanya habis ni sampai malam <laughs> tak selesai ni. <laughs> Tapi tak apa, kita simpan sikit untuk kita jadikan itu sebagai gula-gula tuan. Ah, setuju betul semua ni ni. Ha setuju. Ah ha. kata okay, tuan so, kita, okay. kita kita akan pergi semboh tuan insyaallah. Terima kasih tuan. Okey insyaallah. Terima kasih kembali. Uh, Nanti kita right. kita Allah bagi lak. yang lain pula. Okey. Okey. Terima kasih Bapak tuan Johar. Tuan Ompai bila sebut tentang tekanan, saya kena percaya cabaran yang kita hadapi sekarang ini kalau nak dibanding dengan cabaran yang pernah dihadapi oleh Nabi dan Rasul, jauh sebenarnya apa yang kita hadapi ni kecil sahaja kalau dibandingkan dengan apa yang pernah berlaku pada zaman-zaman dahulu tuan Ompai. Saya kena percaya macam kata tuan Johar lah inama al uslusra wa inama al setiap satu perkara yang uh, susah ni Selalunya akan digantikan dengan kesenangan sebab apa itu janji tuhan naroman dan bila tuhan menjanji dia takkan mungkir janji tuhan sentiasa ditepati dan bila sebut tentang situasi ini juga Tuan naroman kadang-kadang bila sebut kita menghadapi situasi PKP tempoh hari mungkin ada orang yang down ada orang yang mana-mana keadaan bimbang resah gelisah yang hingga kan menyebabkan dia punya produktiviti kerja jatuh. Ah, ha, malam ni saya nak bawa tuan-tuan puan untuk kita sembang-sembang pula dengan tuan Ungku Azlan. Ah, tuan Ungku Azlan ni adalah seorang pakar motivasi juga. Dan tuan bila tuan Ungku Azlan kita kita ah, tengok tuan Ungku Azlan nampak muka dia. Okey kita kena on dulu muka dia. tuan boleh ya, boleh, boleh on dulu suara kan Boleh boleh dah dah on. Okey alhamdulillah tuan. Alhamdulillah. tuan bila sebut tentang PKP tuan ramai orang kata produktiviti jatuh sikit tuan. Ah, yang mana dulunya mungkin prestasi tinggi, tapi disebabkan situasi-situasi uh, semasa ni kadang-kadang nak start semula ni dia lambat. Jadi mungkin tuan mungkin boleh tuan share sikit tuan. Pertama mungkin share apa pengamatan tuan terhadap situasi semasa sekarang dan bagaimana kita ni nak naikkan semangat kerja dan bagaimana kita nak tingkatkan produktiviti ke tahap seperti mana sebelum PKP tuan. Silakan tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih kepada Tuan Fawzul Jadi tuan-tuan perempuan semua yang ada pada malam ni Sama sekali saya ucapkan terima kasih dan tahniah lah Sebab sudi bersama-sama kami pada malam ni Untuk sedikit orang kata perbincangan santai Jadi seminggu sebelum kita punya actual summit lah. Jadi tuan-tuan perempuan sekalian Bila kata PKP ni berlaku memang tak dapat dinafikan Semua produktiviti akan terjejas Yang pertama kenapa? Sebab tak dapat pergi kerja yang Tak dapat bekerja macam biasa dia uh, kata terhentilah aktiviti yang biasa kita lakukan. Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sebenarnya bila kita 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 diberhentikan kerja ni, uh, sebenarnya inilah satu cara sebenarnya Allah Ta'ala nak bagi kita peluang untuk kita review balik produktiviti kita. Ha, uh, jadi produktiviti ni bukan saja dari segi kerja tuan-tuan. Tetapi dari segi seluruh kehidupan kita. Yakinlah masa yang Allah Ta'ala bagi ni walaupun uh, kata 2-3 bulan nampak macam setengah orang dan macam tak ada apa-apa duduk rumah je tapi bagi mereka yang benar-benar memahami kan, orang kata peluang yang diberikan oleh Allah Ta'ala pada kita dia akan menghargai masa ni hargai macam mana tuan-tuan yang pertama sekali untuk kita nak islah diri kita bagaimana hubungan kita dengan Allah SWT ha, saya yakin ha, sebelum PKP kebanyakan orang termasuklah diri saya juga berlari sana berlari sini <laughs> berlari sana berlari sini sibuk orang kata eh? sibuk orang kata bekerja lah bekerja buat program tu program ni ha, tapi bila kita dah duduk rumah ni orang kata kerja semua terhenti ha, tanpa orang kata keinginan kita kan, dan kita di, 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 dihentikan oleh Allah SWT inilah masa tuan-tuan pertama sekali kita nak buat kita nak muhasabah diri kita ha, macam tuan Johar pun cakap tadi tentang Hablu Minallah kan jadi masa kita PKP ni tuan-tuan bila orang kata produktiviti ni, kita biasa kalau cakap produktiviti, kita fikir kerja. Kan? Fikir kerja tuan-tuan. Tapi kita hari ni, saya nak buat fikir tuan-tuan, bagaimana kita nak kembalikan produktiviti kita ni kepada maksud asal kita dihantar. Kita semua tahu tuan-tuan, ustaz-ustaz pun semua selalu cerita dalam ceramah. Dan Allah Ta'ala ciptakan manusia ni untuk apa tuan-tuan? Asal kita dicipta ni sebenarnya untuk ibadah pada Allah SWT. Itulah maksud kita dihantar sebenarnya. Jadi bila orang kata pasal produktiviti manusia ni, kita jangan menyempitkan ruang lingkup pandangan kita pada kerja saja. Tapi kita nak tengok luas lagi daripada tu. Kalau orang bukan Islam, orang yang mungkin yang tak ada agama, dia nampak kalau orang cakap produktiviti je, the first thing that comes to mind, kerja. Tapi kita sebagai orang Islam, kita kena fikir produktiviti luas sikit. Luas tu macam dia segi Macam mana tuan-tuan? Kita kena fikir apa produktiviti kita sebagai seorang hamba. Adakah kita produktif? Jadi bila kata hamba ni, apa kerja kita tuan-tuan? Macam mana ibadah kita dengan Allah SWT? Macam mana kita dah jaga ke tak? Ha, mungkin sebelum ni, sebelum PKP kita sibuk lari lari sini, lari sana, lari sini. Ha, tak sempat. Mungkin semayang pun rushing. Ha, tu kalau yang yang sempat semayang. Kalau ada yang lewat waktu. Semayang akhir waktu. kan? Ha, tu kalau yang lewat waktu. Tak kira lagi yang tak sempat semayang langsung. Ha, jadi tuan-tuan, inilah masa kita untuk nak nak check balik, nak muhasabah balik diri kita. Macam mana produktiviti dengan Allah SWT. Kan macam mana hari ini kita punya hubungan kita dengan Allah Subhanahu taala dari segi ibadah kita. Kan Allah Subhanahu taala kan beritahu dalam satu hadis kursi yang lebih kurang mafhum maksud hadis tu dia kata wahai anak Adam luangkanlah masa kamu untuk mengingati aku dan saya akan sempurnakan segala keperluan kamu. Kan jadi hari ini tuan-tuan sebenarnya produktiviti yang sebenar kan Allah Taala letakkan dalam amal ibadat. bila mana kita dapat jalankan kehidupan kita sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Taala Maka di dalam amalan tu di dalam aktiviti tu ada janji Allah SWT. Ah ha, jadi hari ni ha, saya pun nak nak orang kata nak ingat kembali diri saya ha, kan rakan-rakan sekalian semua kan ha, zaman orang zaman dulu tuan-tuan kalau kita tengok macam mana alim ulama zaman dulu ya, kita dengar macam-macam kisah kan ha, dia boleh sembahyang 200 rakaat satu hari tuan-tuan. Di samping sembahyang 200 rakaat dia boleh khatam Quran kan ha, ada yang khatam Quran dua kali sehari. Di samping tu dia boleh mengajar lagi orang. Di samping tu dia boleh tulis buku lagi. Kan kalau kita fikirlah secara logik hari ni, macam mana orang zaman dulu boleh buat macam-macam benda? 24 jam juga masa dia orang eh. Macam mana? Dia orang pun 24 jam juga. Kita ha, pun siapa aja tuan-tuan, tak tak ada lah kan, tak adalah masa makin makin kurang kan. Dulu 24 jam oh, sekarang 18 jam. Tak ada sama aja. Kan sama aja. Dan zaman dulu tuan-tuan, mana ada kereta? Mana ada washing machine? <laughs> mana ada internet? Kan? Tapi macam mana dia boleh sangat-sangat produktif? Kan? Avicenna tuan-tuan ataupun Ibn Sina dia tulis satu buku, dia tulis satu buku masa itu kehidupan dia. Buku ni tuan-tuan ceritakan tentang medical lah, tentang medical tentang kesihatan. Yang mana bila orang barat dia ambil buku Avicenna ni, dia ambil masa lebih kurang 400 tahun untuk faham apa kandungan dalam kitab tu. lebih kurang tujuh keturunan lah tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayang tak? Avicenna atau Ibn Sina dia tulis satu buku, dia seorang yang buat Research dia tak ada sesak grand daripada mana-mana tuan-tuan. Dia tak ada research team pun tak ada. Dia buat seorang-seorang je ditulis satu buku yang mana pada masa tu bila orang barat ambil buku dia nak kaji dia orang tak faham ha? lepas 400 tahun baru dia orang faham apa yang Ibn Sina tulis subhanallah ha, jadi tuan-tuan nak cakapkan macam mana Ibn Sina ni dia boleh sangat-sangat produktif ha, jadi tuan-tuan sebenarnya rahsia dia tuan-tuan ialah bagaimana bila kita jaga kan, jaga amal kita kan hari ni orang mukmin kan kita bila nak memudahkan urusan kita Kan? kita kena jaga hubungan kita dengan Allah SWT lah, macam Tuan Johar cakap tadi jadi dia berdasarkan amalan yang kita buat sebab daripada amalan tu Allah Ta'ala akan mudah urusan kita ha, ni saya akan cerita lebih lanjut tuan-tuan dalam dalam summit tapi lebih kurang nak cakapkan tuan-tuan kan, ada satu hadis Nabi SAW beritahu kan kalau orang yang baca Yasin di permulaan hari Allah SWT lah akan sempurnakan segala urusan untuk hari tersebut hari ni kita semua risau kan kalau kita bangun pagi risau kerja tu tak siap kerja ni tak siap kerja tu problem, kerja ni problem kan. Kadang-kadang kita tak nampak. Kan ujian Allah Taala bagi ni sebenarnya sebab perbuatan kita. Kan ha, tak ada satu benda pun yang berlaku dalam dunia ni tuan, tuan kalau bukan disebabkan tangan kita. Kan ha, jadi ha, sebab amalan kita yang lemah, disebabkan hubungan kita yang lemah dengan Allah Subhanahu Taala, maka Allah Taala turunkan ujian, ha, turunkan nak kata peringatan untuk kita nak bagi kita kembali pada Allah Subhanahu Taala. jadi bila kita nak cara kita nak betulkan produktiviti tuan-tuan PKP ni ialah peluang kita nak betul balik hubungan Allah Taala, nak betulkan balik solat kita, betulkan balik zikir kita, betulkan balik Quran kita. Kan bila kita betulkan semua benda ni tuan-tuan, insya-Allah bila hubungan kita dengan Allah Taala betul, maka ketika itulah Allah SWT akan buka jalan untuk kita. Sebagaimana para sahabat radhiyallahu ajmain, mereka mereka jaga hubungan dengan Allah SWT, maka Allah SWT selesaikan segala urusan mereka. Dan ada amalan yang paling penting tuan-tuan ialah amalan solat. Dan sahabat tuan-tuan dulu bila dia ada masalah je, dia terus solat. Kan jadi ini nak latihlah tuan-tuan. Saya cakap ni untuk diri saya lah. Dan ha, bagaimana hari ini kita nak alati diri kita, bila kita ada satu masalah je, kita terus solat. Solat perkara utama dulu kita buat. Ha, saya ada dengar satu kisah tuan-tuan di Pakistan, dengan satu doktor ni, bila pasien datang ke, ke klinik dia, apa pasien, apa dia akan tanya pasien ni, ha, kita kalau kita pergi uh, klinik doktor, doktor akan akan tanya apa simptom kita kan, okay, apa problem, ada demam ke, sakit, sakit semua ke apa kan. Tapi doktor ni tuan-tuan, apa soalan dia tanya pada pasien, dia tanya, tuan sebelum tuan datang klinik ni dah semayang jemaah, dah semayang, dah semayang, semayang hajat tak tadi? So, kalau pesen dia kata belum, dia akan kata okey, sila tuan balik dulu, sila buat semayang hajat dulu. Lepas tu datang balik sini. Kan? Ada masa lain, pesen lain datang, dia akan tanya, tuan dah sedekah tak tadi? Dia kata belum, okay, tuan sedekah dulu. Lepas tu datang balik. Soalan ah, tu mendalam tu. Dekat Pakistan tu Kalau kat sini buat macam tu, <laughs> kena barang tu kan. Dah bulan dia keluar habis ah, klinik tu. Betul lah. Jadi nak cakapkan dia faham agar asbab amal dengan sebab perantaran amal dan Allah Taala akan selesaikan masalah dia akan bagi dia kesihatan. Dan ada satu ulama tuan-tuan, ha -tuan. ni satu kisah lagi saya terdengar. Kan satu ulama ni zaman dulu tuan-tuan, dia ada qadam. kadam, kadam. Kadam ni orang yang apa yang hidang air, buatkan teh, buat buatkan tu buat ini untuk untuk ulama ni. Dia satu hari kadam ni, dia tengah bawakan teh untuk ulama ni. Dia masa dia bawa teh ni, tiba-tiba dia terjatuh. Dia terjatuh, kan? Dia tersondol sanggul apa kaki dia, lepas tu dia pun jatuh. Kalau kita lah tuan-tuan dalam keadaan macam ni, apa yang kita akan cakap pada orang tu? Mungkin kita akan cakap, ah, lain kali kalau jalan biar baik ya, eh? Tengok eh. Ada buka. Tengok. <laughs> kan? Apa kan? Apa-apalah kan, tapi kita akan kita akan relate pada dia punya behavior dia sebelum jatuh tu. Tapi ulama ni apa dia cakap pada orang ni? Ha dia cakap benda ni memang orang kata kalau fikir logik akal tak ada kena mengena tuan-tuan. Apa dia kata tuan-tuan dengan kadam dia? Okey ha tuan kena jaga solat eh? Tuan kena jaga solat. Ha itu dia cakap tuan-tuan. Kalau -tuan. so, kita ni apa kena-mengena solat eh. dengan jatuh kan. Kita tak nampak tapi mungkin ulama ni dia kasyaf kan. Ha jadi dia dapat nampak benda ni kan. Jadi tuan-tuan hari ni ha, orang kata so sebagai kesimpulannya yang saya nak cakap akan ha, bagi peluang lain pula kan. Dan apa juga kesusahan yang kita ada hari ni ni sebenarnya tanda Allah sayang pada kita dan Allah nak kita kembali pada dia. Dan bila kita kembali pada dia, kita nak betul Allah Taala nak kita betulkan yakin kita. Hai, eh, betulkan yakin kita macam mana? Kita jangan kita nak pindahkan yakin kita daripada makhluk pada yakin pada Allah. Yakin pada kita punya amalan, amalan apa tu pada asbab lain-lain, pada asbab amal. Ha, oh, ah, ni dah dah, dah, dah sampai tahap nak menghabiskan habiskan apa Allah. ni sesi ni ni. ni ah ha, ni dah conclusion coba, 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 lah, coba. Coba, dah. Conclusion. Kita banyak-banyak lagi, <laughs> da <conclusion>, lagi. dah conclusion <laughs> dah. Hey, tak habis cerita <laughs> Teruskan, okay, so, Kedua, tuan. Terima kasih tuan. So insyaallah pada kita sama insya tuan insyaallah. Insyaallah tuan jazakallahu okay. khair jazakallahu. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan, kelihatannya kita punya panelis yang mana ada malam ni semuanya memang perkongsiannya hebat-hebat tuan-tuan dan puan. Sebab tu bila sebut tentang produktiviti, ramai orang melihat perspektif produktiviti kerja semata-mata. Dan tidak melihat sebenarnya banyak lagi perkara lain yang perlu kita lakukan dalam hidup tuan-tuan dan puan. Sebab tu tuan-tuan dan puan dalam solat kita disuruh tomak ninah. Tujuan tomak ninah ni bukan suruh berhenti tuan-tuan. Tomak ninah ni adalah untuk berhenti sebentar. Dan saya kan percaya tuan-tuan dan puan-puan, pada ketika PKP tempoh hari, inilah waktu tomak ninah yang Tuhan beri kepada kita. Tomak ninah untuk melihat semula tentang diri. Tomak ninah untuk melihat semula tentang bisnes. Tomak ninah untuk melihat semula tentang keluarga. Tuan-tuan dan puan-puan, barunya saya jumpa seorang sahabat baik saya. Dia kata apa? Tuan, sepanjang hidup saya, Waktu PKP lah waktu yang paling berharga Sebab apa? Kerana saya boleh bersama dengan keluarga Kerana sepanjang hidup ni dia kata Sibuk, sibuk kerja, sibuk bisnes Balik rumah tengok anak pun touch and go je dia kata Isteri pun touch and go je tuan tuan Tapi bila sahaja Dalam waktu PKP ni, Alhamdulillah Dia dapat buat banyak aktiviti bersama Dulu tak pernah masak, sekarang dah masak. Dulu tak pernah nak tengok kerja sekolah, tengok kerja sekolah. Dulu tak pernah beraktiviti dengan keluarga, sekarang beraktiviti keluarga. Dan lebih menarik tuan-tuan puan, waktu PKP tempoh hari, kita mewujudkan telah banyak orang yang jadi imam. Imam solat duha, imam solat subuh, imam solat zuhur. Yang menarik, imam solat terawih terbanyak di dunia. Ah, ha, itu yang menyebabkan tuan-tuan puan, nak cerita bahawa ada hikmahnya tuan-tuan. Ada hikmahnya dalam PKP ini dan insya-Allah tuan-tuan ini perkara yang kita bakal cerita-cerita lagi bila tuan-tuan menghadiri summit nanti insya-Allah. Dan malangnya, tuan-tuan kita nak cerita sama-sama pula dengan puan kaunselor. Ah ni baru muncul tuan-tuan puan kaunselor kita ni. Ini kaunselor yang datang dari, berada di Kota Baru Tuan, -tuan kan. Ah yang mana ah uh, dia sebut tentang situasi semasa. Saya rasa bukan sekali PKP tuan-tuan. Kerana dimaklumkan, diceritakan, diberitakan pada ketika ini, dijangka akan ramai orang jadi gila. Bukan sekadar gila ni, bukan gila kerana PKP. Sebenarnya memang gila ni kerana sibuk. Gila tentang itu, tentang ini, tuan dan Dan sebenarnya saya nampak sebenarnya PKP ni ada hikmahnya. Kerana orang yang dulu mungkin jadi gila, sekarang tak gila. Kenapa? Kerana dia tengoknya ke rumah. Tak sebab jadi gila. Mungkin. Ataupun mungkin orang yang mana dulunya sihat, mungkin jadi gila. Kita tak tahu macam mana. Tapi kalau pertama perkara ni, saya berminat untuk jemput. Ah, ni kita punya kaunselor bertauliah ah yang berada di sebuah kolej non jauh di timur. Yang mana kaunselor ini adalah orang yang mana banyak menangani masalah-masalah berbangkit. Terutamanya beliau menangani masalah student dekat kolej. Dan mungkin beliau boleh sembang-sembang sikit, sikit. Apa pengamatan dia tentang suasana dan situasi tempoh hari ataupun situasi semasa. Dan mungkin-mungkin dia bagi sedikit tip untuk bagaimana untuk menangani isu tekanan dan sebagainya untuk kita hadapi kejatuhan dan kita bangkit semula untuk jadi baik. Untuk itu tuan-tuan, saya perkenalkan tuan-tuan dengan puan Faradila Ha oh, ni orang Berada jauh dekat Kota Baru puan. Buka suara puan, apa khabar puan? Khabar baik tuan dan ha. juga dan juga ahli panel lain apa khabar semua? Ay, semua nampak sihat-sihat belaka tu. Ha, hmm. Yang lagi menarik ada orang ke kedai kopi hari ni. Tak ada pula malam ni tu. Mentang-mentang kita berforum malam ni kan. So tuan-tuan, okay, Puan Farah. Mungkin Puan Farah boleh cerita sikit Puan. Puan membuat sedikit kajian, buat analisa pada ketika sekarang kan. Ada banyak situasi yang berlaku. Situasi di situ pekerjaan. Mungkin ada tekanan-tekanan -tekan tertentu. Situasi kekeluargaan. Apa pengamatan Puan terhadap situasi semasa sekarang ni? Dan mungkin apa cadangan Puan? Atau mungkin ada tip untuk menangani situasi semasa ni Puan? Silakan Puan. Okay, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, apa khabar semua uh, tuan-tuan dan puan dan juga ahli panel yang saya hormati, sahabat-sahabat seperjuangan lah eh, dalam summit uh, submit riset hidup ni, eh, kebangkitan. Uh, jadi uh, mengulas uh, apa ni soalan daripada Tuan Fauzul berkenaan dengan uh, kejatuhan eh, Uh, kali ikutkan pengalaman saya, uh, saya berada di uh, college Politeknik Mara Kota Baru Saya punya uh, klien, lah, maksudnya situasi-situasi semasa -situasi adalah pelajar Tetapi uh, Alhamdulillah, semasa PKP itu berlangsung uh, Saya berpeluang uh, menimba pengalaman uh, sebagai uh, sukarelawan kaunselor berdaftar uh, Di bawah kementerian uh, pembangunan wanita dan juga keluargalah dan daripada situ banyak juga lah Kalkulono isu-isu Yang menyebabkan bukan saja kejatuhan Kekecewaan Kesakitan Kemurungan dan juga yang Yang seangkatan dengannya lah Kalau kita ikut kepada Persoalan Tuan Fauzul Seperti mana yang saya ni lah Saya sokong Tuan Johari punya Statement lah eh, 80% Sebenarnya apa yang kita risau Itu tidak akan berlaku Jadi Tekanan itu sebenarnya bermula apabila kita manusia lah termasuk saya lah termasuk saya kita manusia apabila kita menghalapi situasi ataupun peristiwa yang berlaku itu telah mengganggu ketiga-tiga elemen dalam diri kita. Sama ada pemikiran kita, emosi kita dan juga tingkah laku. Macam tadi 80% apa yang kita risau maksudnya pemikiran kita lah tu yang mengganggu. Nah, tu faktor sebenarnya yang menyebabkan manusia itu bermasalah. Eh. Kita ambil contoh eh dalam dua situasi. Kalau kita ambil contoh dalam uh, PKP baru-baru ini ada uh, apa ni? Okay, contoh kita ambil uh, PHL. Ada diuji dengan uh, masalah kewangan ataupun masalah dari segi pekerjaan. Tapi pemikiran beliau pada masa itu, kemungkinan pada masa tersebut Ini adalah ujian untuk dia. Dan Uh, di, dan dia merasakan bahawasanya dia ada peluang untuk mencari pekerjaan lain maksudnya tidak mengganggu pemikiran dia dan juga emosi dia berbanding pula dengan uh, pihak B apabila mengalami krisis ataupun apabila mengalami uh, ke, uh, kekecewaan telah mengganggu emosi dia dia merasakan bahawasanya dunia dia ni gelap uh, maksudnya dia dunia dia ni dah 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 kosong jadi apabila telah mengganggu dan dan dia, dan, dan dia telah berfikir um perkara yang menyebabkan dia rasa risau jadi inilah telah mengganggu emosi dia telah mengganggu pemikiran dia seterusnya tingkah laku tingkah laku tingkah laku beliau uh, cenderunglah kepada perkara-perkara yang negatif eh jadi saya kongsi um di dalam Saamik riset hidup ini berdasarkan pemerhatian saya berdasarkan uh, pengalaman melihat individu sekeliling yang jatuh kemudian bangkit di dalam Saamik riset hidup ini saya ada kongsikan eh 4K empat formula empat formula uh, di mana uh, keempat-empat formula itu sebab tajuk saya aplikasi formula 4K aplikasi tu maksudnya kena apply perkara yang sangat praktikal dan juga perlu kita lakukan eh, dalam uh, dalam diri kita lah sehari-harian. Jadi dekat sini antara 4K formula itu telah disebut oleh rakan-rakan uh, panel saya lah yang lain. Cuma di pihak saya uh, satu saya ambil K yang antara empatlah saya ambil K yang satu lah. Eh. Uh, salah satu K itu adalah berkongsi perasaan. Benda nampak simple tetapi Uh, sangat memberi efek yang sangat tinggi kepada uh, individu. Contoh apa? Apabila kita mengalami kekecewaan, kejatuhan, uh, kegelisahan dan perkara-perkara yang seumpama, kita memerlukan seseorang untuk berkongsi. Sama ada uh, keluarga, sama ada rakan baik ataupun uh, yang paling uh, yang paling mudah saya ambil kita kena cari pegawai-pegawai ataupun kaunselor-kaunselor yang berdaftar. Kerana apa? Kerana kita manusia memang tak akan lari apabila kita di diambang tekanan, kita tak mampu nak berfikir dengan tenang. Ha, kita tak mampu berfikir dengan tenang. Jadi kita memerlukan seseorang untuk kita kongsi perasaan kita. Kerana apabila kita memendam perasaan, jadi perkara tidak diluahkan, kita manusia kita tidak ber, tidak kita tidak akan ber, ber, berfungsi dengan uh, baik kerana kita ada lekatan. Hmm. Sebagai contoh saya ambil yang situasi uh, dalam konteks pelajar saya eh pelajar saya yang tadi saya bagi contoh dalam PKP. Saya ambil dalam contoh pelajar saya ada ada uh, sekali tu saya didatangi oleh pelajar. Uh, pelajar tu berumur 21 tahun. Jadi ada lekatan dengan uh, ibu bapa. Pelajar merasakan yang uh, beliau ini seperti dianak tirikan. Kerana apa sahaja um, keinginan beliau tidak dipenuhi berbanding dengan adik-beradik yang lain. Jadi bila saya tanya dah berapa lama dah memendam perasaan itu dah dia kata daripada umur a uh, darjah 6 sampailah sekarang. So dekat sini tempoh satu uh, satu tempoh yang sangat panjang. Dan apabila saya um, di dalam di dalam proses kaunseling itu kita adalah teknik-teknik dan juga kemahiran yang kita guna untuk luahan perasaan. Jadi selepas saja selesai sesi bila saya tanya kepada uh, pelajar tersebut so apa yang awak rasa katanya dia rasa uh, satu uh, bebanan yang bagaikan batu, bagaikan uh, berat untuk dia bernafas selama ini rasa dia, dia rasa macam dah ringan. Termasuklah keseluruhan emosi dia, perasaan dia dan dia boleh uh, dan dia boleh melihat uh, perspektif uh, permasalahan dia ini adalah dari sudut yang lebih baik. Benda yang simple. Oh. Hanya kongsi perasaan. Tetapi, efek dia sangat besar. Ha, ini adalah hanya yang... Luah perasaan je benda yang puan. Eh? Ya, yeah, yeah, luah perasaan. Tapi pastikan luah perasaan dengan orang yang selayaknya lah. Ha, kalau cari tiba-tiba kawan, kita kena cari seseorang yang membantu bukan membantut. Kok-kok nanti bila kita share dengan kawan kita atau orang lain yang tidak uh, bertauliah, tiba-tiba sementara tu buka FB tak tengok dah di-update dah kita punya masalah eh. Benda yang sangat simple tetapi memberi efek yang sangat besar. Itu sensasi hmm. tu. Hmm. Jadi dalam Summit Riset hidup ini, saya berkongsilah ada empat formula yang sangat simple tetapi apabila kita aplikasikan perkara ini sangat sangat memberi kesanlah eh seperti mana yang uh, rakan pena saya lah eh uh, tuan ungku azlan ada kata bertukar solat eh bertukar solat. Kerana apa? Kata uh, kata nabi uh, kepada sahabat uh, baginda kata uh, nabi apabila semakin banyak kesulitan, semakin banyak kesusahan, perkara pertama yang nabi buat adalah memperbanyakkan solat. Solat. Uh, satu. Dan nabi juga pernah berkata kepada para sahabat, ketenangan beliau hanya ada pada solat. Kita manusia apabila kita tenang insyaallah kita akan berfikir dengan lapang. Maksudnya dengan waraslah. Hmm. Ah, cukup puan. Okay, kalau kita lebih habis K tu. kita tak perfect. Ah, so dalam empat tu satu K saya kongsi. Okey puan, si terima kasih banyak puan. Nanti kita sambung ya puan. Ha ah, ni yeah, banyak benda lagi nak cerita okay, tu puan. Insyaallah. Okey puan alhamdulillah. Itu daripada kota baru. Dengan dengar dia telo pula tahu dah jadi idgham itu. Idram orang Kelantan. Ah <laughs> sebab yeah. tu tuan-tuan saya belajar Kelantan lama dulu. Ha, lepas tu bila sebutan idrah orang Kelantan ni amat-amat memahami. Ha, dan amat-amat dengar pun tahu orang Kelantan tuan Rombai. Alhamdulillah tuan Rombai, bila sebut tentang isu ni juga pada ketika dan suasana tuan Rombai, PKP mungkin ada sesetengah individu berada dalam keadaan kesukaran dari sudut perhubungan rumah tangga. Saya tahu tuan Rombai, bila menyebut tentang uh, permasalahan sebab saya ini adalah seorang trainer yang mengadakan khusus bersama dengan pegawai-pegawai di agensi kerajaan maupun swasta. Bila disembang-sembang dengan mereka, ini sebelum PKP, antara masalah yang paling besar dalam kajian saya ada tiga. Pertama adalah masalah kewangan. Ini masalah yang cukup besar, tuan-tuan puan. -tuan. Kewangannya bukan masa PKP saja. Sebelum PKP pun ada masalah kewangan. Dan bila kewangan tu ada, mula dia berjangkit kepada masalah kedua. Masalah komunikasi rumah tangga. Yang mana si suami dah buruk sangka dengan si, si, si isteri si isteri dah buruk sangka dengan si suami. Hingga pula masuk pula pada nombor tiga. Yang nombor tiga ni yang pelik tuan-tuan Iaitu mulalah main kayu tiga. Mulalah ada pula orang ketiga, orang keempat, orang kelima. Yang mula kacau daun. Ini benda yang mana menyebabkan yang ke keempat pula berlaku lah pula perceraian. Tuan-tuan ini adalah semuanya ini adalah seumpama kesan domino daripada mungkin faktornya satu atau faktornya dua. Dan benda mungkin juga berlaku pada ketika PKP tempoh hari. Yang mana ada orang pada waktu PKP ni bercerai, ada orang bermasalah dengan suami, bermasalah dengan isteri. Dan malam ni tuan-tuan dan kita membawakan seorang pakar fiqah. Ha, ni. Dia baru muncul ni. Baru muncul. Alhamdulillah. Yang mana kita nak tanyakan dengan beliau tentang permasalahan ini dan bagaimana perspektif Islam dalam isu rumah tangga ni. Untuk itu saya bawakan tuan-tuan dan puan-puan dengan Ustaz Said Syahrizain. Mana tuan Said? Kena kena unmute Ustaz. Kena unmute dulu. Ah ha, kena unmute dulu kita kena spotlightkan dia. Ah ha, kena unmute. Okey apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Baru balik masjid Ustaz eh. Baru balik. Alhamdulillah Ustaz. Terima kasih kerana sudi bersama kita malam ini so, yeah. Ustaz. Ustaz bila sebut tentang PKP Ustaz Isu rumah tangga mungkin isu besar juga. Yelah, of course lah. Bila kita tengok yang pertama, of course, kewangan. Kerana ramai orang pada ketika itu memang ada masalah kewangan. Tapi ini uh, berjangkit-jangkit kepada benda lain juga. Ada masalah lah rumah tangga, masalah itu, masalah ini, dalam pekerjaan sebagainya. Dan harian kita fokus pula kepada masalah rumah tangga. Yang mana pada ketika ini dikhabarkan waktu PKP perceraian naik. Ha, percayaan naik ha, Tapi waktu PKP pun ada orang kata Percayaan naik Tapi insyaAllah Ramai orang yang akan keluar Anak 9 bulan lagi Pun ada juga Sebab so, dia ter terperangkap dalam PKP So tuan-tuan perempuan dia adalah Ada yang baik, ada yang buruk Tapi kita cerita tentang perceraian tuan-tuan perempuan ha, So Ustaz Bagaimana Ustaz Kalau kita tengok tentang perceraian Isu tentang masa rumah tangga dan sebagainya Saya kena percaya tuan-tuan Sebab Ustaz uh, Rasulullah ni macam mana Sebab sebetulnya Rasulullah ni Ramai orang kata Rasulullah ni ada isteri Ramai Ah, Dan dia, dia ni adalah ketua keluarga Dia ketua rumah tangga Dia ketua perang Kemudian ada anak Ada isteri ada, Adakah Rasulullah juga Menghadapi situasi uh, Masalah rumah tangga Dan macam mana benda tu Dia tangani Dan mungkin Ustaz boleh bagi pandangan Macam mana kalau Situasi itu berlaku pada ketika sekarang ni Macam mana tangani situasi itu Ustaz Ini sudah nak bangkit Ustaz Silakan Ustaz Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia tuan Fauzul Naim begitu juga ahli-ahli panel yang dihormati sekalian. Terima kasih kerana beri peluang saya pada malam ini untuk ber- berforum dengan orang-orang hebat pada malam ini trainer-trainer belaka dan iyalah alhamdulillah fos yang baik dan sangat menarik. Walaupun saya masuk lewat tapi saya juga dapat ilmu. terutama kaunselor uh, kita Puan Nur Faradila jadi satu pengisian yang sangat baik saya pun uh, kata orang ni berkempen pada orang, orang ramai supaya menyertai summit ini dan pada hakikatnya saya sendiri nak menyertai summit ini saya sendiri nak tengok nak tengok setiap satu 48 tu tolak saya tinggal 47 saya nak tengok satu persatu saya nak garap dan kutip ilmu yang saya rasa tak dapat kat tempat lain jadi kat luar sana tu eh uh, getir lah kempen kita supaya manfaat ini dapat dirasai lebih ramai. Dengan harga yang sangat berpatutan dan ada 48 panel yang sangat-sangat hebat kecuali saya yang mana banyak ilmu dan input boleh didapati. Baik berbalik kepada soalan yang ditanyakan oleh uh, Tuan Fauzul uh, Fauzul tadi. Jadi saya teringat pada musim PKP bulan 3 bulan 4. Bila masuk bulan 5 untuk pengetahuan Tuan Fauzul dan ahli panel saya saya ni uh, ada message dalam kalau kalau nak dikira kan uh, soalan fikah yang orang tanya dalam FB Messenger saya memang banyak lah kadang-kadang tak terlayan kadang-kadang saya bawa soalan tu semua dan saya jawab secara online untuk meraihkan semua sekali lah tak dapat nak jawab satu persatu tapi pada musim PKP ni saya ada terima lebih kurang berbelas-belas soalan orang tanya tentang persoalan celak, cerai dan talak. Uh. 15 saya rasa tak silap 18 ke macam tu lah saya kira banyak juga tu dia kata macam mana ustaz situ, situasi ni suami saya kata I don't want to be with you anymore adakah jatuh talak atau tidak saya bukan nak cerita pasal macam mana nak selesaikan masalah dia nak tahu situasi mereka sekarang macam mana ya ada yang cakap lagi bergaduh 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 ya engkau bukan isteri aku lagi musim PKP jadi kes perceraian pada musim PKP ni walaupun tak berlaku Walaupun tak sempat dan sebagainya Yang kebanyakan yang tanya pada saya ni Lafaz Kinayah, tak adalah jatuh Cuma nak kita nampak, nak highlightkan Di sini tuan-tuan, berlaku banyak Krisis rumah tangga Walaupun akan dijangkakan uh, Hujung tahun ni ataupun tahun depan Akan ramai kelahiran Bayi-bayi uh, pandemik ah, <laughs> Bayi-bayi COVID-19 ni Tapi Dalam masa yang sama juga uh, Yang suami di-isolated Pun ada dan isteri di-isolated Pun ada jadi banyaknya soalan orang tanya pada saya tu maksudnya krisis rumah tangga tu memang ada dan banyak berlaku. Terutama uh, masalah faktor keuangan dan masalah anak kat rumah pun ada juga. Ya tak? Maksudnya ada satu kes tu yang mana dia mengadu suami dia tak faham. Sebab apa? Suami dia kerja. Jadi yang masa banyak dengan anak-anak ni isteri lah. So bila musim PKP uh, tak ada isteri, suami tak boleh pergi pejabat. So dia tengok anak-anak dia buat kat rumah tu sebesalah belaka. Jadi dia marahlah tengking anak dia. Dia malas belajar dan sebagainya. Semua tak kena. Ah semua tak kena. Jadi dia kata suami saya sebenarnya tak faham. Dia sibuk bekerja. Dengan anak masa tak banyak. Jadi bila masa seminggu, dua minggu semua tak kena. Jadi ini yang buat kami bergaduh. Saya bela anak saya. Takkan ada 24 jam nak belajar. Nak. Jadi saya pening kepala. sampai ada yang krisis yang sangat dahsyat. Jadi saya rasa satu cabaran yang sangat-sangat dahsyat. Yang mana saya kata bila tuan fauzul telefon saya menjemput saya dan saya rasa berbesar hati masuk dalam keluarga sabit ini dan kata saya nak cerita apa ni eh semua trainer-trainer belako ni orang oh, hebat-hebat orang berniaga, orang kaunselor ya pakar kewangan dan sebagainya saya nak cerita pasal apa jadi saya teringatlah datang ya krisis rumah tangga ni maka saya nak bawa satu cerita jatuh bangun rumah tangga nabi sallallahu alaihi wasallam jadi jatuh bangun macam mana jadi saya ambil saya punya bidang speciality saya ya itu bidang fiqh. Mana-mana-mana pun saya kalau bagi training dekat pejabat kerajaan, dekat universiti saya memang buat khusus. Dan cabaran saya juga masa pandemik ni, saya ada lebih kurang ada 10 ke 11 kursus dibatalkan. Masya-Allah. universiti, di kerajaan, kursus apa? Sempurna solat, kursus haji, kursus perkahwinan semua jadi dibatalkan. Maksudnya, kita nyanyi sama-sama. Kita serupa. <laughs> kita serupa. <laughs> Nasib yang sama. Ha, jadi itu ujian. Tapi Alhamdulillah rezeki Allah ada. Kita yakin pada Allah. Jadi saya kata, apa salah saya nak cerita tentang fake jatuh dan bangun rumah tangga. Ha, jadi bila nak cerita tentang fake ni, kita nak tahu tentang hukum hakam di sebalik jatuh bangun rumah tangga. Iaitu kita khususkan kepada rumah tangga Nabi SAW. Banyak sekali sebenarnya. Dan masa diberikan sejam tu bila saya buat rakaman dekat Fine Studio tu. Dekat, dekat masa Bulawati tu. Kata, ya Allah, sekejap, kejap Nama ya. Ammar, Ammar yang apa tu. Ya Ammar, macam cakap lima minit dia rasa. Dia. Tak cukup masa ni. Jadi nak ceritakan tentang asam garam Rasulullah terlalu luas. Dan banyak hadis bagaimana hiruk pikuk Nabi melalui. Dan kita nak keluarkan hukum hakam fiqah di sebalik itu. Dan kita nak ambil pengajaran dan solusi. Sebab apa? Solusi rumah tangga dan pengajaran rumah tangga Nabi itulah yang terbaik. Jadi saya tak masuk bidang psikologi, kaunseling. Cuma cerita pasal fiqah. Supaya apa? Supaya setiap pasangan, setiap manusia tahu hak masing-masing. Antara pergaduhan berlaku sebab masing-masing tak tahu hak masing-masing. Ya laki duk makan gaji bini tanpa hak sedangkan bini dia itu hak dia. Dia yang kena tanggung dan sebagainya. Dan so, isteri pula dah sibuk bekerja tanggungjawab pada isteri. Waktu malam kena cuit, ah penat bang. Ah, jadi benda tu jadi krisis. Dia kena tahu limitasi dan kena tahu hukum hakam. Suami apa bounder dia, apa yang dia boleh lepas, apa tak boleh lepas. Ini kena faham. Yang banyak bergaduh berlaku ni tak tahu hak masing-masing. Main timbai masing-masing. Melakukan resumption, ah, ini hak aku. Sedangkan dalam fiqah bukan. Hukum fiqah ni tak akan keluar kecuali daripada Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Jadi itu kita nak bagi pemahaman. Setiap pasangan kena tahu fiqah rumah tangga. Tahu oh. hak masing-masing. Itu kena tahu. Dan kemudian solusi. Kita ambil bagaimana Nabi SAW menyelesaikan solusi apabila Nabi melihat isteri baginda yang sangat cemburu saya bawa, bawa satu hadis yang saya akan ya sebenarnya menemburuh ni isteri nabi mencburuh sah eh oi ada satu kisah ya tuan fauzul ada satu kisah satu hari tu nabi duduk dekat rumah saida aisyah giliran dia giliran saida aisyah radhiyallahu anha dan isteri nabi yang lain dia uh, minta seorang khadam dia bawa satu makanan minta tolong hantar makanan dekat rumah nabi sallallahu alaihi wasallam contohlah contoh saya de dekat rumah isteri kedua. Contoh, contoh, contoh. Datuk contoh. Ya. Betul, Ustaz. Jadi uh, tak ada, tak ada. <laughs> saya jenis apa takut bini. Bukan takut jadi, bini, Ustaz. bini takutkan. Ya. <laughs> jadi uh, katakanlah saya duduk bini nombor dua. So bini pertama hantar makanan dekat dekat saya. Dekat rumah isteri nombor dua. So jadi bila salah seorang isteri Nabi iaitu Ummu Salamah dihantar makanan, jadi saya dah asyik nampak. Dia pergi dekat Khadam tu, dia pukul tangan Khadam tu, terjatuh makanan. Macam mana betapa cemburunya Sayyidah Aisyah, dia kata, dah lah. Dalam, seolah-olah macam dia kata, dah lah, ini giliran aku. Kenapa kau pandai-pandai nak hantar makanan pula? Aku tak letih masak oh. ke? Macam tu lah. Oh. Dia pukul tangan Khadam tu sampai makanan terjatuh. Tapi kalau kita lihat-lihat tu, kalau saya lah situasi tu, saya dah jadi hijau ke biru, tak tahulah nak jadi oh. apa. Oh. Incredible. Ha, lah. ha. Tapi Nabi cukup tenang. Nabi pergi dekat khadam tu. Nabi kutip makanan. Ya. Nabi kata maaf. Nabi kata um mukum uh, tari. Dan dia kata sesungguhnya ibu kamu. Iaitu um, uh, isteri dia kata. Maksudnya gelaran isteri Nabi itu ibu lah. Ibu kepada kita kan. Umahatul mu'min ni. Kata sesungguhnya puan kamu, ibu kamu dalam keadaan cemburu. Sebab tu dia buat, -buat macam tu. Nabi bukan nak marah. Nabi siap backup lagi. Jaga nama Sayyidah Aisyah. kalau dia. Dia tu terlalu cemburu. Jadi bila cemburu tu emosi tu mengawal dia punya akal fikiran. Nabi tak ada pergi khedik, saya dah Aisyah radhiyallahu. Jadi kita tengok Allah kagumnya sabar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kadang-kadang saya sendirilah bila kadang-kadang marah dengan isteri fikir balik. Apa salah apa benda kita nak kata macam tu kan. Jadi saya tertarik kata Alimah Ibnu Battal rahimahullahu taala dalam kitab Syarah Sahih Bukhari dia kata wanita dengan cemburu tidak boleh dipisahkan. Apabila datang cemburu cemburu itu menguasai akalnya maka tidak selayaknya wanita dihukum atas sifat cemburu mereka sebab hmm. apa nabi tidak pernah menghukum tidak pernah memberi satu hukuman kepada isteri-isteri yang cemburu sebab apa memang iyalah macam lelaki lah lelaki bila panah barang dia dah loss But... ah ha, perempuan bila cemburu macam tu juga loss maka perlu dimaafkan keuzuran dan bila kita tengok kat sini tuan-tuan nabi tidak cepat menghukum dan nabi memahami situasi isteri dia jadi kalau kita contoh kata kalau tiba-tiba isteri mengamuk cuba faham. Mungkin dia kat pejabat stres ke apa ke, tak tahu kita faham. Relax dulu. Kenapa suami marah kena faham. Jadi memahami gaya Nabi iaitu tidak cepat melenting, memahami keadaan isterinya dan begitu juga pemaaf dan menyelesaikan masalah yang baik dengan harmoni. Ah ha, ya. Dan hukum fiqah pula dia kata pinggan tu pecah dan nabi yang ditinggal baru nabi ganti pinggan. Antara hukum pekah lagi, kalau bini pecahkan barang, suami wajib ganti. Ini hukum pekah dia. Ya. jadi boleh kita ambil lah. Pergi dekat, apa, pergi dekat shopping complex, dia terlanggar pinggan-pinggan tu. ya? jadi, uh, suami kata, awak ganti. Ya, abang ganti lah. Ya. ya? Jadi, siapa punya tanggungjawab, suami tanggungjawab akan ganti. Apa, kau ganti pinggan murah tak Ustaz? Pinggan murah. dia, murah. Dia, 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 ganti pinggan set 16 kan? Right? Set 16. Kena bon China tu. Oi set lagi mahal. ya. Ha, jadi itulah yang saya rasa uh, fikahnya dan solusi macam mana kita menyelusuri sikap akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga akhlak uh, uh, saya apa uh, dan isu si Nabi. Bila dia tengok Nabi baik macam tu, mereka tak fikir sebatan Walaupun mereka buat silap, Nabi kembali minta maaf pada Nabi, mereka jaga hati Nabi balik. Jadi ada mutual agreement tu yang itu kita nak kita bawakan supaya masyarakat. Cuma pada dalam uh, satu jam tu summit tu saya hanya paparkan lapan hadis. Kak saya tu lebih kurang ada 30 40 hadis yang mana uh, kita lapan <laughs> hadis pun. Jadi pun sebenarnya malam ni tak sempat keluar hadis lagi ni. Tak sempat. Eh, satu tadi lah yang tadi tu yang ah. saya dah, dah. Apa tu kan? Jadi saya rasa bagus perkongsian ni saya ambil yang mana paling penting saja. Yang paling penting dan untuk dipaparkan supaya kita belajar dan belajar lagi. Uh, maksudnya saya bagi 8 hadis ni sebagai satu induction Maksudnya yang lain kena cari lagi jumpa ustaz lain ke dan sebagainya untuk kita tambah lagi. Itu kita nak bangkit ikut cara Nabi SAW. InsyaAllah Ustaz. Okey Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz. So. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya bila sebut tentang summit tuan-tuan yang paling teruja nak dengar antaranya saya. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan, bila saya bersama dengan kumpulan panelis yang ada ni, kebanyakan mereka ni bila dia menyampaikan input, dia menyampaikan yang sepenuh hati. Dia tidak simpan-simpan. Semua perkara nak cerita. Dan mereka bercerita dengan hati, bukan bercerita dengan akal. Itu yang menyebabkan, bila saya mendengar, saya berada bersama mereka, sembang bersama mereka, waktu ketika mereka bercerita tentang topik yang mereka nak cerita, Tuan -tuan -tuan, saya sendiri pun merasakan bahawa saya orang pertama yang akan tonton uh, semua, semua topik yang bakal dibentangkan. Ini menyebabkan bahawa Tuan -tuan -tuan, sebenarnya, isu tentang banking sebenarnya akan ada formulanya. Dan formula tu nanti tuan dan puan, kalau sesiapa nak tahu lanjut, malam kita cerita sikit dah ni. Setiap panelis dah mula cerita sikit-sikit, itu baru sikit tuan dan puan. InsyaAllah tuan dan puan, dalam summit riset hidup yang bakar bermula pada 6 Julai tuan dan puan, tuan puan akan dengar lebih banyak tipnya, praktikalnya, pelan tindakannya, formulanya untuk sama-sama bangkit tuan dan puan. Jadi untuk round terakhir tuan dan puan, kita nak minta untuk setiap panelis untuk memberikan kata kesimpulan untuk malam ni. Dan mungkin sedikitlah kenapa orang lain, kenapa orang kat luar sana perlu hadir ke summit riset hidup. Dan tuan-tuan, tuan-tuan, summit riset hidup ni akan menggabungkan 48 penyelis dan ada 48 topik berimpak tinggi dan tuan-tuan akan ada sesi 16 jam live forum. Yang mana tuan-tuan dan puan-puan boleh bersoal jawab, boleh bertanya bersama dengan pakar-pakar yang ada. Kalau tuan-tuan tengok dekat skrin sekarang tuan-tuan, ini adalah antara pakar yang mungkin akan muncul pada ketika summit nanti dan mereka nanti akan bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan sepanjang 30 hari. 30 hari, 48 jam, 48 topik, 48 ahli panel dan akan ada 16 jam live forum yang kita akan adakan bersama dengan para panelis. Dan untuk itu tuan-tuan saya ingin menjemput a uh, panelis untuk kita buat sedikit kesimpulan dan mengapa orang wajib hadir dalam kita punya summit ni. Untuk itu saya jemput dulu untuk mulakan saya jemput pada uh, tuan Johar tu tuan. Ah uh, ni tuan Johar dah tersenyum dah ni. Saya suka suka dengan tuan Johar ni. Tuan Johar ceria je. Memang Orang yang kalau buat, buat stres ni Dia ni memang pandai urus stres ni Dan insyaAllah Tuan Mohamad Beliau dalam summit nanti Antara topik yang dia cerita adalah Macam mana mengurus stres Tuan Mohamad Okey Tuan, okay, Tuan Yoha, Kesimpulan Tuan Dan mengapa orang kena hadir dalam summit Tuan Silakan Tuan Tiba-tiba Tuan Johan hilang Eh Tuan Johan okay. Tiba-tiba dia tersekat Kesalahan okay. dalam hidup kita Okey. Ah ha, kita cari tiga objektif kita cari jawapan kepada permasalahan hidup kita. Kita memang ada masalah dan ikut program ini insya-Allah di mana yang panelis yang kita ada tuan-tuan dan puan -tuan, semua masalah kita boleh selesai itu nombor satu. Tak dapat yang nombor satu pergi nombor dua. Nombor dua adalah kita tahu macam mana nak selesaikan masalah kita. Tak dapat yang nombor dua kita pergi nombor tiga. Kita tahu siapa orang yang boleh bantu selesaikan masalah kita. Tiga perkara ni kita dapat tuan-tuan. RM99 ringgit is nothing eh, hey, semua masalah hidup kita boleh selesai dalam program ini. Apa ada dengan RM99? Dia objektif, audiata pertama, masalah hidup kita selesai, tak dapat yang tu, Yang kedua, kita tahu macam mana cara selesaikan masalah hidup kita, tak dapat. Yang nombor dua, kita pergi okay. nombor tiga, kita tahu siapa orang yang boleh bantu kita untuk selesaikan masalah kita. Now, kita jumpa di sana. Wah, tuan puan, itu kata-kata yang cukup hebat tuan puan. Tuan, tuan bila sebut tentang summit tuan ini 48 panelis Datuk Dr. Muhammad Falah Kamsah pun ada, Datuk Dr. Daniel Zana Abidin pun ada, Datuk Husam Mudin Yaakob, pengasas bagi kumpulan karakrah pun akan ada bersama kita. Dan ini adalah semua orang yang bakal bersama tuan-tuan dan puan-puan -tuan -tuan. sepanjang 40, sepanjang 30 hari, 40 topik yang semua ini terangkum dalam masa 30 hari, insyaAllah tuan puan akan ada baik kata-kata, akan ada formula yang mungkin menjadi salah satu penyebab lonjakan kepada hidup kita untuk kita bangkit daripada kejatuhan insyaAllah tuan dan puan. Dan untuk kesimpulan seterusnya tuan puan, saya jemput pula Tuan Ungku Azlan. tuan, bagi sedikit apa orang kata-kata akhir kesimpulan dan mengapa orang kena masuk ke dalam summit kita tuan. Silakan tuan. Baik, tuan-tuan perempuan sekalian. Setiap Makhluk, Allah Ta'ala dah bagi dia jalan sebenarnya. Dia jalan kejayaan. Jadi bila dia ikut jalan tu, maka dia akan berjaya. Contohnya kalau ikan, kejayaannya bila dia duduk dalam air. Burung, dia berjaya bila dia terbang di udara. Cacing, dia akan berjaya bila dia duduk dalam tanah. Sekiranya cacing tu dia nak masuk keluar daripada tanah, mungkin dia akan mati. Ikan keluar daripada air, mungkin dia akan mati. Burung masuk dalam air pun dia akan mati. Jadi manusia tuan-tuan, jalan yang Allah Ta'ala dah bagi pada kita ialah tak lain itulah jalan yang Nabi dah tunjuk. Sahabat dah tunjuk. Ha, jadi hari ini kita nak capai kejayaan bukan saja di dunia, tapi kita juga nak kejayaan di akhirat. Dan jalan yang kita nak ambil bukan jalan biasa-biasa, tapi jalan orang yang paling Allah kasih, paling Allah sayang, itu jalan Rasulullah SAW dan para sahabat Radul Bajma'i. Jadi tuan-tuan dan -tuan, perempuan, insyaAllah selama 30 hari summit-summit ni, ha, banyak perkongsian yang tuan-tuan akan dapat, banyak ilmu yang tuan-tuan akan dapat yang yang akan, akan, akan cover, ha, meliputi lima tajuk utama dalam kehidupan kita kan kekeluargaan kan dia akan cover tentang kepimpinan tentang bisnes tentang kesihatan tentang gaya hidup. jadi saya serulah pada semua orang kan ambillah peluang ini. Okey kata belajarlah sebanyak yang boleh, kita carilah jalan sebab bila kita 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 jalan untuk menuju pada Allah SWT. insya-Allah kan bantuan Allah tu sangat hampir dengan kita. So all the best insya-Allah kita akan berjumpa pada tamay bulan ini. insya-Allah. Okay, terima kasih kepada Tuan Ungku Azlan Tuan-tuan dan puan-puan, bila sebutkan summit riset hidup ni Adalah summit yang kita anjurkan sepenuhnya secara online Yang mana tuan-tuan dan puan-puan berada di mana-mana Tak kira Sabah, Sarawak, Singapura, Australia, New Zealand, Amerika Syarikat England, Afrika Mana saya tempat boleh bersama kita sepanjang 30 hari 48 topik, 48 panelis, 16 jam live forum tuan-tuan dan puan-puan dan orang kata tuan saya mungkin tak sempat nak tengok. Tak ada masalah tuan-tuan. Sami ini yang mana apa sahaja yang kita dah online kan akan kekal dalam kita punya Facebook group tertutup. Yang mana tuan-tuan sesiapa yang mendaftar diri, mereka akan dibawa dalam Facebook group tertutup dan semua perkara yang kita bincang akan berlaku dalam Facebook group tertutup ini. Hanya orang yang berdaftar saja saya tahu tuan-tuan. Bila pada ketika sekarang, Alhamdulillah kita dalam proses pendaftaran dan sudah mencecah ratusan orang yang masuk yang dijangka sampai hujung minggu ini akan ada ribuan yang akan masuk. Yang mana ada setengahnya dia mula masuk. Masuk dengan anggapan bahawa boleh masuk tanpa bayar. Tuan Mumpai. masuk tanpa daftar. Sebab itu, Tuan Puan, ini memang khusus kepada orang yang membuat keputusan saja untuk turut serta dalam ini. Yang mana kalau sebut tentang ini, kalau 48 orang panelis ni sudah tentu Tuan Puan kalau nak dengar mereka bercakap, Bukan calang-calang orang yang boleh mendengar cakap tuan-tuan puan. Kalau nak bayar mereka tuan-tuan puan memang ribu riban tuan-tuan puan. Tapi dalam sami ini kita bagi pada kadar yang cukup istimewa. Dan siapa yang berdaftar sebelum 5 hari bulan kali 2 hari tuan-tuan puan hanya yurannya RM99 untuk mendapat pengisian 48 orang panelis, 48 pengisian, 48 blueprint, 48 formula 48 pelan tindakan untuk bangkit semula tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan. Seterusnya saya serahkanlah kepada puan Faradila puan sedikit kesimpulan puan dan mengapa orang kena hadir sambil kita puan. Silakan puan. Saya kena uh, spotlight puan dulu. Okey, silakan puan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, tuan-tuan dan puan uh, dan juga sahabat eh panelis uh, saya sahabat yang saya hormati dan yang saya kagumi. Ha. Jadi saya uh, bila sebut tentang bangkit eh, bila sebut tentang bangkit sangat mudah untuk kita sebut eh. Saya ke atau tera -tera perempuan ke sangat mudah untuk kita sebut. Tapi untuk kita bangkit tu kita perlukan uh, kekuatan jiwa. Untuk kita bangkit itu kita perlukan kekuatan mental. Ha. Jadinya uh, saya ingin uh, memberikan serangkaplah uh, apa, apa ni satu ayat eh untuk kita renung bersama. Jika pintu ujian Belum menemui kuncinya Barangkali kita perlu sedikit sabar Bukan Allah enggan berikan kuncinya Cuma belum tiba Waktunya lagi Dan mungkin inilah masa Tuan-tuan dan perempuan yang di luar sana Yang sedang diuji Yang sedang ditimpa ujian Macam-macam ujian lah Kekecewaan, kejatuhan, apa semua Jadi satu-satunya tempat Atau platform yang paling Sesuai untuk kita semua bangkit eh, termasuk saya sendiri adalah di submit riset hidup eh. sangat berbaloi dan penuh dengan uh, ilmu yang tak mampu nak dinilai dengan wang ringgit jadi saya menyuruhlah kepada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana untuk terus menyebarkan kebaikan ini mudah-mudahan apa sahaja yang kami para panel kongsi terus tersebar untuk kebaikan kita semua. Itu saja. Insyaallah puan, terima kasih puan. Alhamdulillah, terima kasih kepada puan Faradila. Tuan-tuan dan puan-puan, bila sebut tentang nak bangkit, sebab saya ni ada pengalaman tuan tuan-puan. Ramai orang tanya saya, kenapalah Fauzul kau nak bawa konsep bangkit ni? Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya konsep bangkit ni saya sudah mula hebah-hebahkan bermula tahun 2019. Kerana pada ketika itu sebenarnya itu adalah fasa pertama kebangkitan saya dalam bisnes. Saya menghadapi situasi bisnes jatuh pada tahun 2017 mengambil masa kurang lebih setahun setengah untuk bangkit semula. Dan antara perkara yang saya lihat, kekurangan saya bangkit pada itu adalah kerana saya bangkit tanpa minta bantuan orang. Kerana kita tak mau jumpa orang, tak mau sembang orang, tak mau berguru dengan orang, tak dapat tip orang dalam Dan itu antara perkara yang saya rasa bahawa satu kesalahan saya lah yang menyebabkan saya lambat bangkit so, tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan, puan-puan, pada ketika idea bangkit ini diwujudkan, kita melihat bahawa kalau nak bangkit tuan-tuan puan kita kena dapat banyak idea. Kena dapat banyak kaedah, banyak formula. Dan pada ketika itulah idea ini keluar dan Alhamdulillah idea ini disambut baik oleh semua panelis untuk sama-sama bantu. Setiap orang dalam panel kita ni ada formulanya, ada kaedahnya, ada strateginya bagaimana untuk bantu orang lain bangkit. Dan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya kena percaya bila tuan-tuan dan hidup, tuan puan mendaftar dan summit riset hidup tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan akan dapat 48 tip bagaimana nak bangkit. Dan tuan-tuan dan puan, kalau tuan-tuan dan puan hadir, insyaAllah tuan-tuan dan puan tidak akan menjadi saya. Bila nak ambil setahun setengah pun boleh bangkit tuan-tuan dan -tuan puan. Tapi bila hadir ni tuan-tuan dan puan, dengan mungkin asbab kita datang summit ini, ini menjadikan kita satu pemula kepada langkahan bergaya menghadapi situasi semasa tak kira dalam bisnes ke dalam kewangan ke dalam kekeluargaan ke kita sama-sama bangkit dengan melalui berguru dengan 48 pakar tuan-tuan. Seterusnya tuan-tuan, saya nak dengar pula daripada tuan Khusani Ha, ah, tuan Khusani Tuan, sedikit kesimpulan tuan ya, dan ya, ya orang ya. kena hadir. Okey, a uh, maksud kepada tuan Fauzul dan uh, para panelis lain Um, sebenarnya saya Alhamdulillah dapat uh, menjadi salah seorang panelis tapi andai kata kalau saya tidak menjadi seorang panelis pun berdasarkan apa yang saya lihat memang berbaloi lah sebab bukan mudah selalunya kalau kita datang ke program kita akan pergi hanya satu orang dua orang paling ramai pun dalam satu program setahu saya ataupun pengalaman saya kalau program tiga hari ataupun dua hari kita ni biasa dapat, biasanya mungkin dalam paling ramai mungkin 4 5 orang tapi kali ni satu program blended sekali 48 orang panelis yang berbeza-beza dan pelbagai latar belakang ada yang pakar dalam kewangan ada yang motivator ada inspirator ada yang um, yang berkongsi macam mana jatuh bangun semula dan bagi saya nilai apa untuk hadir ke summit online ni memang sangat berbaloi. Dan ada setengah orang bertanya, uh, adakah uh, berbaloi untuk hadir sebab oh saya tidak dapat join sebab uh, uh, pada hari pekerja saya tak dapat live." Jadi jangan risau, di hujung minggu hari Sabtu dan Ahad memang ada sesi forum. Uh, dan uh, macam tuan uh, moderator sebutkan tadi, kalau tak dapat uh, follow uh, pada waktu tertentu masih lagi boleh dapat melihat tontonan Mungkin waktu petang ataupun malam Ataupun selama 10 bulan And then bagi saya, saya rasa macam Terlalu berbaloi lah Dengan ilmu yang nak disampaikan Dalam pelbagai aspek Dan yang lebih menarik tu Kami di peringkat panelis sendiri Dia minta untuk mengambil tema Berdasarkan apa yang para nabi tunjukkan Itu satu kelebihan yang bagi saya Jalang apa jarang-jarang uh, lah dibuat. Uh, biasanya mungkin ada motivasi dan lain-lain tapi kami diminta untuk cuba uh, dapatkan atau hubungkan dengan contoh-contoh daripada para nabi uh, para nabi lah. Jadi saya rasa itu saja yang saya dapat ni. Jadi kalau insya Allah tak ada uh, kepada yang masih lagi berfikir nak join tak join tu insya Allah uh, untuk dapatkan early bird tu dua hari saja lagi. So sebelum harga dinaikkan. Hmm. Jadi saya rasa inilah masa terbaik untuk bersama-sama. InsyaAllah kita jumpa dalam uh, uh, grup tertutup nanti insyaAllah. Assalamualaikum. Ah, terima kasih kepada Tuan Pusani. Oh, ini jauh di utara Tuan Ramban. Dan sampai malam ni dia meluangkan masa bersama kita. Tuan Ramban, dia sebut tentang summit ni Tuan tuan Ini adalah satu ruang yang bagi saya adalah uh, ruang yang cukup berharga. Kenapa apa Tuan Ramban? Bila kita nak jumpa dengan pakar-pakar panel-panel ini, semuanya ini ada ada latar belakang berbeza ada kejayaan berbeza ada kepakaran berbeza kalau tuan-tuan dan puan-puan nak jumpa 48 ni mungkin tuan-tuan kena jumpa 48 tempat ha mungkin 48 masa tapi pada ketika ini kita berjaya kumpulkan mereka berada dalam satu summit yang tuan-tuan dan puan-puan masuk je summit reset hidup ni 30 hari tuan-tuan akan mendapat 48 penyelesaian 48 formula yang mana tuan-tuan hanya masuk satu summit saja dan tuan-tuan pada ketika ini kami meletakkan kadarnya berkadar RM99 saja tuan-tuan puan -tuan, yang mana kalau ikut pada kiraan kami kalau 48 orang kalau kita ambil 1 jam tuan-tuan secara purata kalau kita ni kita ambil kadar yang paling murah lah tuan-tuan kadar yang dibayar untuk ceramah tuan-tuan on the average tuan-tuan secara purata 1 jam kurang lebih di antara RM200 yang paling tinggi sampai RM5000 kalau kita ambil RM200 tuan-tuan kalau RM200, darab dengan 48 tuan tuan-tuan-tuan kena bayar kurang-kurangnya RM9,600 untuk mendengar pengisian daripada pakar-pakar yang ada. Tapi alhamdulillah tuan tuan atas dasar ini berkongsi. Mereka sedia untuk melapangkan masa, meluangkan masa bersama tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan selama kurang lebih 30 hari. Dan yuran yang dikenakan hanya RM99. Dan yuran itu akan berubah selepas habis libatnya pada lima hari bulan. Enam hari bulan akan naik harganya. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, mana-mana individu yang mendengar pada malam ini, yang menonton malam ini, masih mampu untuk mendaftar sebelum habis libat. Kalau sesiapa nak tahu tuan-tuan dan puan-puan, Tuan -tuan puan boleh tengok, ada yang melihat ini dekat dalam ruangan uh, Facebook uh, Summit, ada yang, yang yang, melihat ini menonton ini dalam ruangan Facebook pakar-pakar uh, ini atau penelitian -pen ini mereka akan kongsikan tuan-tuan puan pautan dekat ruangan mereka bagaimana tuan-tuan dan -tuan, puan-puan boleh untuk mendaftar diri masuk dalam ruangan itu klik saja dan terus mendaftar diri insyaallah tuan-tuan puan tempat -tuan akan mendapat lebih baik secepat mungkin seterusnya tuan-tuan puan untuk akhirnya saya minta pula kepada uh, ustaz Said ni uh, ustaz Said dah sebab dia yang yang pengabih maka dia kena habiskan malam ni juga yang mana tuan-tuan puan kesimpulan ustaz kenapa mereka ni perlu hadir ustaz dan bagaimana nak hadir dan kenapa ustaz kita berbaloi untuk hadir right silakan ustaz baik eh uh, saya rasa kalau ada yang masih berfikir-fikir lagi nak sertai saya rasa buat apa nak fikir, -fikir lagi tuan fauzul kata kalau nak dapatkan 48 panelis ni subuh 9000 9000 tu empat angka tu lebih benda lagi nak dapat ni 909 ringgit dah janganlah kita rasa nak nak kedekut sangat. 99 ya. Kalau yang businessman nak bangkit balik, ah ha, time lah dengan modal 99 insya-Allah ada bantuan. Boleh membantu kita. Yang rasa ada perlukan bantuan konselor 99 pun ada ni. Yang ada masalah rumah tangga 99 ringgit insya-Allah dapat membuka jalan yang baik. Yang yang dengar ceramah forum malam ni, yang dengar ni Ya tolong sebar-sebar pada orang lain supaya manfaat ni bukan kita saja dapat orang lain pun dapat. Jadi kata mandalla ala khairin fa'iluh siapa yang menunjuk ke jalan yang baik pada seseorang seolah-olah dia melakukan kebaikan itu maka tuan-tuan buka jalan baik orang lain buat kita dapat pahala sebiji macam dia buat jadi kita nakkan kebaikan dan manfaat semua dapat supaya kita dapat menjadi satu insan yang dapat bangkit semula yang kalau tak bangkit sekarang pun eachfish kita akan bangkit sebab apa manusia tidak sentiasa ke atas kadang-kadang kita akan diuji dengan dia jatuh ke bawah balik. Maka kita perlukan bangkit. Maka insya Allah ini bukan sahaja jangka masa pendek tapi ilmu jangka masa panjang. Dan saya nak tutup. Kalau tuan-tuan kat luar sana biasa dengar adab-adab makan cara Nabi SAW, cara Nabi Salat, cara Nabi Zikir. Kat sini summit ni ada kelainan macam-macam. Macam-macam ada gaya Nabi. Counseling ada, psikologi, ekonomi, perniagaan, keuangan. Dalam bab saya tu, asam garam rumah tangga Nabi. Biasa kita dengar, Nabi dengan isteri baik, romantik. Isteri Nabi dengan Nabi pun layan Nabi dengan baik, cukup romantik. Pernah dengar tak jatuh bangun rumah tangga Nabi SAW? Pernah dengar tak krisis rumah tangga dalam Nabi SAW? Nak dengar, nak tahu, ikuti dan jumpa saya dan panelis-panelis yang lain dalam Semit Reset Hidup. Hanya RM99 tak payah nak press kereta, nak tekan minyak, pengisi minyak berkilo-kilometer. Ha, duduk atas katil, dengar ikut handset pun boleh dah. Tak ada masalah. Kalau tak sempat dengar, boleh ada recorded. Boleh dengar lagi sekali lagi. Tak ada masalah. Boleh berinteraksi secara online. Insya Allah pasti berbaloi. Insya Allah dengan izin Allah. Setakat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah tuan-tuan. Itu adalah pengisian daripada enam orang panelis. Dan tuan-tuan pada ketika ini kita nak cerita tuan-tuan mesti tentang summit ni tuan-tuan kita akan bercerita dalam lima trust utama, lima persoalan hidup utama tuan-tuan yang mana dalam summit ini kita akan sentuh tentang bagaimana untuk bangkit dari hidup. Dan di bawah gaya hidup tuan-tuan akan dibentangkan pelbagai strategi Pertama tuan, tuan bagaimana untuk membangunkan jati diri tuan puan. Pasal kan tuan pada ketika ini ada orang tengah terfikir-fikir macam mana aku nak naikkan keyakinan diri aku? Macam mana aku nak naikkan keteguhan diri aku? Macam mana aku nak jadi lebih hebat tuan, -tuan? Ini akan disentuh pada teras kehidup Dan kita akan cerita juga tuan, -tuan tentang apakah amalan. Sebab bila tentang amalan tuan, tuan kita tahu bahawa amalan yang ada daripada nabi, daripada rasul ada banyak tuan tuan Cuma dalam sambil ini akan diberikan secara spesifik. Bagaimana Nabi beramal? Bagaimana Nabi menggunakan segala amalan ini untuk bangkit dan Ini akan diceritakan pada bahagian teras gaya hidup. Dan di teras gaya hidup juga akan ceritakan macam mana untuk meningkatkan prestasi. Prestasi dalam kehidupan, prestasi dalam kerja, prestasi dalam apa saja yang nak buat. Ini adalah teras pertama. Yang kedua, kami juga akan bawa teras kekeluargaan perhubungan rumah tangga. Yang kita nak cerita tuan-tuan, sebab apa? Sebab dalam summit ni kita nak bawa tuan-tuan menjelajah. Menjelajah satu persatu. Pertama mula dengan diri dulu. Kemudian kita melihat pula bagaimana pula kita nak dengan orang lain. Dan dengan orang lain tuan-tuan dengan siapa? Dengan yang terdekat iaitu suami kita, isteri kita, anak-anak kita. Ini adalah trust kedua. iaitu kita cerita tuan-tuan macam mana. Pada sekarang kita nak mantapkan juga perhubungan kita biar kita bersama dengan pasangan kita dalam keadaan yang terbaik tuan-tuan puan. -tuan. Sebab apa tuan-tuan puan bila kita sokong-menyokong lebih mudah untuk bangkit. Kalau kita cerita tuan-tuan-tuan, macam -tuan, mana? Dah kita ni isteri bagus, bagaimana nak bina pula keluarga dengan baik tuan-tuan puan. -tuan. Yang mana macam mana nak didik anak, macam nak bangkit bersama dengan keluarga hingga menjadi mewujudkan keluarga mawaddah warahmah tuan-tuan puan. -tuan. Dan yang ketiga tuan-tuan puan kita bawa pula dah selesai bab rumah tangga, selesai bab keluarga, kita cerita pula tuan-tuan puan tentang bagaimana isu kewangan isu bisnes. Sebab so, tuan, -tuan Puan, dalam teras nombor tiga, cerita tentang dua perkara. Pertama, kewangan peribadi. Kedua, tentang bagaimana membangunkan bisnes. Bisnes kewangan peribadi, tuan-tuan, kita bawa banyak pakar kewangan yang akan cerita tentang macam mana hidup tanpa riba. Macam mana hidup dalam keadaan yang terbaik mengikut apa yang Nabi kata. Dan tuan-tuan, macam mana kaya dunia, kaya akhirat. Kita cerita kat tuan tuan dah selesai buat kewangan peribadi, kita fikir pula tuan tuan kalau siapa yang ada bisnes, macam mana nak bangkitkan bisnes? Kenapa tuan-tuan-tuan? Nabi tuan tuan Nabi ni adalah businessman. Ada Nabi businessman, Rasulullah itu adalah businessman. Ada Nabi yang mungkin ada latar belakang pelbagai, yang mana kita akan bawa benda tu tuan tuan dalam kerangka bisnes dan kerangka kewangan nanti. Macam mana nak buat SOP, macam mana nak urus risiko. Yang keempat, tuan-tuan, dah selesai isu bisnes kewangan, kita pergi pula macam mana nak memimpin. Nak memimpin diri sendiri, nak memimpin orang lain. Kita akan cerita panjang, tuan-tuan, tentang macam mana Nabi membawa uh, kepimpinan pada tahap yang tertinggi. Sebab apa, tuan-tuan, Nabi adalah seorang pengurus HR terbaik dunia. Seorang pengurus uh, perang terbaik dunia. CEO terbaik dunia. Kalau tidak, takkan mungkin Nabi berada di tangga pertama dalam buku tulisan orang barat di antara 100 orang paling berpengaruh dunia nabi nombor satu. nak cerita betul orang kita akan cerita benda itu dalam teras kepimpinan dan bila selesai kepimpinan kita pergi pula pada tentang kesihatan macam mana nak sihat cara nabi apa yang nabi makan betul ke ada makan sunnah sebab contoh sekarang ni kita tengok banyak sangat orang cerita tentang makanan sunnah Betul ke ada makanan sunnah ni? Ha, ini akan dikupas secara mendalam oleh kita punya panelis. Ini, orang Barat yang mana akan ada yang bercerita tentang pemakanan, akan cerita tentang ruqyah, akan cerita tentang macam mana mengubat kanser, cerita tentang macam mana kaedah terbaik dengan menggunakan kaedah dalaman, luaran, fizikal, semua itu akan sentuh tuan -tuan, dalam summit. So, tuan -tuan, bila masuk ke summit, tuan-tuan tuan akan dapat lima teras, lima perkara penting dalam hidup yang kita akan kupas dan dikupas oleh empat 48 panelis, tuan-tuan-tuan. Jadi, ya, Tuan Abang, mana-mana individu yang mana berminat, masih lagi kita buka pada kadar alibat. So, sesiapa yang nak mendaftar, Tuan tuan boleh cari dekat ruangan Facebook ni, kat bahagian status, mungkin akan ada dikongsikan uh, pautan untuk mendaftar. Maka, boleh mendaftar jadi dengan pautan tersebut, Tuan Abang. Klik je pautan tersebut, terus daftar mana, Tuan Abang. Untuk kita law, kita punya kadar pada kadar rm 99 untuk masuk ke dalam sami ini dan berita baik untuk tuan-tuan adalah bila tuan, -tuan masuk tuan-tuan segala pengisian itu tuan, tuan akan dapat akses selama 10 bulan masuk buat tuan-tuan tuan boleh tengok berulang-ulang kali selama 10 bulan yang mana tuan puan nak buka masa bila pun boleh tuan puan. Sebab ada tuan, tuan kata, tuan saya tak boleh nak duduk dalam summit ni macam mana? Saya kerja, saya pergi sana pergi sini. Tak apa tuan puan. Yang mana dah ada dalam summit, yang mana yang di live dalam summit tuan puan akan kekal rakamannya dalam summit tersebut. Dan kami memang dah susun ikut topik tu dan mudah dicari dalam orang tersebut. Dan dalam summit juga tuan puan tuan puan boleh juga nak bertanya soalan sobat Tuan kita amat menggalakkan bertanya soalan. Sebab so, dalam summit ini, kita nak menggalakkan budaya bertanya, budaya orang kata berbeza pandangan, budaya melihat perspektif dengan lebih luas, Tuan Maka dalam ini, Tuan Tuan boleh bertanya soalan. Dan insya Allah, Tuan Tuan soalan itu akan dijawab sepenuhnya oleh panelis kita dalam ruangan Facebook tersebut Dalam ruangan status tersebut pun akan dijawab Dan mungkin juga akan dijawab dalam ruangan forum Pada hujung minggu, Tuan Lomban Ini semualah adalah resepi-resepi Semua adalah rempah ratus yang Tuan Lomban akan rasai Bila menghadapi, bila masuk dalam summit Tuan Lomban Maka Tuan Lomban, mana-mana yang masih lagi berfikir-fikir Boleh terus klik dia Mana-mana pautan yang ada dalam ruangan Facebook itu Dan terus mendaftar diri Dan malam ini Tuan Lomban yang kita bawa adalah panelis dalam dua trust Itu trust gaya hidup dan trust kekeluargaan. Insya-Allah tuan-tuan besok malam kami akan bawa lagi dua trust yang mana mereka akan berforum dengan tuan-tuan bersama tuan-tuan teras kepimpinan dan trust bisnes dan kewangan. Dia akan bercerita tentang formula-formula macam mana tuan-tuan nak urus bisnes. Macam mana tuan-tuan nak jadi pemimpin yang baik. Kita akan bawa lagi pakar-pakar yang hebat besok malam tuan-tuan. Jadi sesiapa yang mana masih ada masa besok malam boleh live bersama saya dalam ruangan yang tuan-tuan berada sekarang. Insya-Allah tuan-tuan akan dapat akses kepada topik-topik forum kita nanti insyaAllah. So, tuan puan itu saya untuk malam ini, tuan puan Saya Fauzul Naim Isa daripada Summit Reset Hidup Bangkit Sebagai Nabi. Orang kata sebab apa bangkit sebagai Nabi? Kerana kita nak cakap macam tuan puan Dalam waktu fasa PKP ini, kita reset hidup kita. Bila reset, apa kata bila kita bangkit semula, kita memulakan langkah, memulakan langkah dengan cara yang terbaik. Dan tak ada cara yang lebih baik, tuan puan daripada cara yang dibawa oleh Nabi dan Rasul. Kerana apa tuan-tuan bila kita ikut cara Nabi Rasul, bukan sekadar kita berjaya di dunia. Kita berjaya hingga ke hari akhirat. Saya Fauzul Naim Isak, saya mengucapkan jutaan terima kasih dan ampun dan maaf kalau ada salah silap saya sepanjang saya mengendalikan sesi forum pada malam, malam ini. Dan ucapkan terima kasih kepada semua panelis yang sudi untuk melaporkan masa. Bukan senang, Tuan-Tuan, nak minta mereka live malam ini, Tuan-Tuan. Sebab semuanya sibuk, Tuan-Tuan tapi sebabkan atas dasar nak sama-sama menyumbang mereka mengosongkan masa malam ni dan bersama dengan kita ucapan terima kasih untuk mereka tuan-tuan dan ucapan terima kasih kepada tuan-tuan puan yang mendengar forum ini secara live dan mungkin ada yang mendengar secara rakaman tuan-tuan masih ada masa sehingga 5 hari bulan untuk mendaftar diri daftar diri sekarang itu saja tuan-tuan saya tamatkan malam ni tuan-tuan dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita jumpa malam esok insyaAllah.